Awal bismillah, pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah amin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa sahbi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kemerdekaan dan selamat datang ke webinar sejarah tokoh-tokoh Perak dalam perjuangan kemerdekaan siri 1 Anjuran Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Perak. Sebagai pembuka bicara, marilah bersama-sama kita membaca Ummul Kitab dengan harapan agar webinar ini berjalan dengan sempurna hingga ke akhir acara. InsyaAllah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berusaha Dr. Haji Ahmad Jelani bin Halimi, Pengurusi Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Perak. Yang berusaha Profesor Dr. Haji Ishaq bin Sa'ad, Profesor Sejarah Fakulti Sains Kemanusiaan Jabatan Sejarah Universiti Pendidikan Sultan Idris Tanjung Malim Perak. Yang berusaha Dr. Kamarul Effendi bin Hamimi, Pensyarah Kanan Universiti Kuala Lumpur Cawangan Perak. Yang berusaha Dr. Muhammad Jeffrey bin Haji Mat Lazim, Pensyarah Kanan Jabatan Sains Sosial Institut Pendidikan Guru Kampus Ipoh. Ahli-ahli jawatankuasa Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Perak, ahli jawatankuasa webinar Sejarah Negeri Perak dan seterusnya warga webinar yang dikasihi sekalian. Tidak lupa saya melalukan juga kehadiran wakil-wakil dari Arkib Perak dari Malaysia, insya-Allah. Darul Ridwan Negeri Berbijih, masyhur bersilam warisan azimat, sumpah pertiwi tiada akan hilang. Penganjur webinar menjunjung kasih, menghulur salam mengucapkan selamat ke webinar sejarah bersulam gemilang. Syukur alhamdulillah, bersama-sama kita panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu taala atas limpah kurnia dan keizinannya dapat sama-sama kita berkumpul secara maya dalam program webinar sejarah negeri Perak yang akan mengupaskan tentang tokoh-tokoh Perak dalam perjuangan kemerdekaan tanah air tercinta, Anjuran Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Negeri Perak. Untuk pengetahuan warga webinar yang dikasihi sekalian, webinar Sejarah Negeri Perak ini mengandungi 3 siri, iaitu webinar siri pertama pada hari ini, webinar siri kedua pada 4 September 2021 dan webinar siri ketiga akan berlangsung pada 11 September 2021. Semua webinar ini akan menyingkap siapa tokoh-tokoh pejuang kemerdekaan tanah air dari negeri Perak. Sama-samalah kita mintai ketiga-tiga siri webinar ini, insya-Allah. Warga webinar yang dikasihkan, webinar sejarah siri 1 ini dimulai dengan ucapan perasmian. Untuk itu, majlis dengan segala hormat silakan yang berusaha Dr. Haji Ahmad Jelani bin Halimi, Pengerusi Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Negeri Perak untuk memberikan ucapan. Majlis dengan penuh takzim mempersilakan. Terima kasih Tuan Moderator, Tuan Haji Zainal Arif bin Ahmad dari IPG Campus Ipoh, Perak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuan-tuan puan-puan sekalian. Yang dihormati Tuan Haji Zaidin Matno, Pengarah Bahagian Arkib Negara Kuala Lumpur dan seluruh warga kerja Arkib Negara Malaysia KL dan Cawangan Perak, AJK Persatuan Sejarah Malaysia, ahli-ahli persatuan, para pelajar IPTA dan IPTS sekalian dan sesiapa saja yang dapat mengikuti program ini. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala, wacana tokoh-tokoh Perak dalam perjuangan kemerdekaan ini dapat diadakan hasil kerjasama yang baik daripada pihak Arkib Negara dan Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Perak. Saya selaku pengurusi persatuan ingin mengucapkan jutaan terima kasih pada Arkib atas kerjasama ini. Terima kasih juga kepada seluruh jawatankuasa Persatuan Sejarah Malaysia, kepada para pementang, para peserta sekalian dan tuan-tuan yang hadir. Wacana ini melibatkan 3 siri. Seperti mana yang dikatakan oleh moderator tadi, ada 3 siri. Yang pertama diadakan pada hari ini dan kedua akan diadakan pada hari Sabtu, 4 hari bulan September yang akan datang, dan yang ketiga pada hari Sabtu, 11 September yang seterusnya. Antara tokoh yang akan diketengahkan ataupun yang akan dibentangkan adalah seperti Sheikh
Tahir Jalaluddin, Syed Jonit Tola, Tun Sambatan, Putih Mariah, Datuk Panglima Abdul Wahab, Sakinah Jonet, Mustafa Husin dan beberapa orang tokoh lain yang akan dinyatakan semasa pembentangan nanti. Semoga dapat maaf saya, suara dah hilang. Angan royan banyak angan. Semoga dapat mengikuti tuan-tuan, semoga dapat mengikuti wacana ini dengan jayanya, dan harapan saya agar program sebegini dapat diteruskan lagi pada masa-masa akan datang. Terima kasih juga sekali lagi atas kerjasama semua, terutamanya daripada Arkib Negara Malaysia yang sudi berkolaborasi pada hari ini. Saya tidak akan ucap panjang seterusnya dan saya serahkan kembali kepada pihak moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih atas ucapan perasmian yang sebentar tadi. Warga webinar yang dihormati sekalian, webinar siri 1 Tokoh-Tokoh Perak dalam Perjuangan Kemerdekaan akan menampilkan 3 orang tokoh pendidik sejarah dari 3 buah institusi pengajian tinggi yang bertapak di negeri Perak Darul Tuan. Mereka ialah yang berusaha Profesor Dr. Haji Ishak bin Sa'ad, Profesor Jabatan Sejarah UPSI Tanjung Malim yang akan mengupas tentang sejarah kebangkitan rakyat Perak. Seterusnya yang berusaha Dr. Kamarudin Effendi bin Hamimi, pensyarah kanan Universiti Kuala Lumpur, Cawangan Perak yang akan bicarakan tentang perjuangan Sheikh Jonet Talha. Dan akhir sekali kita akan tampilkan yang berusaha Dr. Muhammad Jeffrey bin Haji Mat Lazim, pensyarah kanan Jabatan Sains Sosial Institut Pendidikan Guru Kampus Ipoh yang akan menyentuh tentang sejarah perjuangan tokoh pejuang wanita iaitu Putih Mariah binti Ibrahim Rashid. Sebelum majlis mempersilakan Puan Profesor Dr. Haji Ishak bin Sa'ad untuk berbicara, izinkan saya membacakan serba sedikit biodata beliau. Nama Profesor Dr. Haji Ishak bin Sa'ad, VK7 Jusasi, anak kelahiran Setiawan Perak. Bila tahun bila dilahirkan, bolehlah WhatsApp tepi nanti tanya kepada beliau sendiri. Ya. Antara jawatan beliau ialah Jusasi lantikan tahun 2016, Profesor Pelawat USM 2017 hingga 2018, Jawatan Kuasa Pakar Rujuk Sejarah Kementerian Pendidikan Malaysia 2017 hingga 2022, masih ada lesen lagi tu. Pengerusi Pakar Rujuk Sejarah Sekolah Rendah Kementerian Pendidikan Malaysia 2017 hingga 2022, Anggota Senat UPSI 2019 hingga 2021, Timbalan Pengerusi Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Mualim Tanjung Malim 2019 hingga 2021, Timbalan Pengerusi Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Perak 2019-2022, dan akhir sekali sumbangan dalam penulisan, beliau telah berjaya menghasilkan sekitar 40 buah artikel ataupun buku. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya persilakan yang berusaha Profesor Dr. Haji Ishak Sa'ad untuk berbicara tentang sejarah kebangkitan rakyat Perak. Ya, masa yang diperuntukkan kepada beliau sekitar 45 minit. Prof, dipersilakan. Terima kasih Tuan Moderator. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, yang dan salam sejahtera yang saya hormati Tuan Haji Zainal selaku moderator pagi ini. Juga saya hormati dua orang ahli panel, sahabat-sahabat saya iaitu Dr. Kamarul dan Dr. Jeffrey, Tuan Pengerusi, Tuan Haji Zaidin, pegawai arkib, pengarah arkib dan juga sahabat-sahabat yang lain. Pagi ini saya akan membukakan bicara berkaitan dengan kebangkitan rakyat Perak. Tahukah anda 64 tahun yang lalu, di pagi ini, pagi yang mulia ini, takbir merdeka bergema. Ya, bergema di dataran di Stadium Merdeka 31 Ogos 1957 bertepatan dengan hari ini dan pagi ini. Tahukah kita bahawa laungan merdeka kali pertama dilaungkan di bumi Melayu ataupun tanah Melayu ini adalah di bumi Mualim, iaitu di SITT sekitar 1929 yang dilaungkan oleh Ibrahim Haji Yaakob. Dari situlah bermulanya gerak gempita perjuangan untuk memerdekakan tanah Melayu.
Sebab kita lihat negeri Perak, satu negeri yang cukup istimewa. Di sini lahirnya dua gedung ilmu. Lahirnya dua gedung ilmu yang amat penting dan yang memulakan gelombang kebangkitan rakyat. Yang pertamanya di SITC, ditubuhkan 1922, Tanjung Malim Perak di selatan. Dan satu lagi di utara, iaitu Ilya Asyarif atau Ma'ahad Ilya Asyarif Gunung Semanggul, 1934 di utara Perak. Walaupun kedua-dua ini membawa aliran perjuangan yang berbeza, namun kita lihat kerjasama antara mereka amat jitu hingga menyebabkan kedudukan penjajah iaitu British agak tergugat. Kita akan lihat secara kronologinya. Aliran perjuangan kemerdekaan di tanah Melayu, Perak adalah pencetus. Namun jangan kita kata hanya di Perak saja kebangkitan itu berlaku. Tercetusnya di bumi Perak tapi berkembang dan menyemarak ke seluruh tanah Melayu. Dan aliran perjuangan kemerdekaan ini kita lihat sebenarnya banyak. Ya, ada aliran agamanya, ada aliran nasionalisnya, ada aliran sosialisnya, ada aliran komunisnya. Banyak ya. Nasionalis pun terbagi pada dua. Ada nasionalis kanannya, ada nasionalis kirinya, moderat ataupun radikal dan sebagainya. Dan banyak faktor-faktor yang mempengaruhi. Antaranya latar belakang mereka, pendidikan agama mereka, pendidikan yang mereka pelajari, mereka tempuh, penjajahan itu sendiri, faktor ekonomi, faktor politik dan sebagainya. Dan mereka memperjuangkan atau menterjemahkan perjuangan mereka ini melalui pelbagai kaedah. Melalui idea dan pemikiran, melalui ketokohan tokoh-tokoh Perak yang akan saya sebutkan nanti satu persatu, melalui organisasi politik, melalui slogan dan tindakan, dan juga melalui gerakan gerila. Ya, baik. Ini adalah antara kaedah atau metode yang digunakan oleh pejuang-pejuang Perak menggunakan akhbar. Ya, akhbar yang paling popular straightforward dalam perjuangan politik, dalam perjuangan kemerdekaan, ya, iaitu Voice of the People ataupun Suara Rakyat. Akhbar ini seawal 1945. Suara Rakyat ini ditubuhkan oleh Ahmad Bustamam, seorang tokoh yang tidak asing dalam perjuangan kemerdekaan tanah Melayu. Beliau berasal dari Warung Berang Ulu, Tanjung Balim Perak. Seorang anak muda yang begitu bersemangat. Ya, dan dia disokong oleh beberapa orang rakan dia. Anak-anak Perak semua ini. Bagaimana untuk menyampaikan idea untuk memperjuangkan kemerdekaan? Justru itu mereka berbincang setelah tamatnya Perang Dunia Kedua. Perlu ada platform untuk berjuang. Bagaimana? Justru itulah mereka berpakat, berbincang. Akhirnya mereka hijack. Mereka hijack akhbar. Iaitu satu akhbar Jepun yang ditinggalkan. Ialah selepas perang kan, 1945. Iaitu akhbar Perak Sinbu. Di Ipoh. Pejabat akhbar ini adalah akhbar propaganda Jepun. Justru itu mereka hijack. Sebab akhbar itu ditinggalkan begitu saja, pejabat itu ditinggalkan begitu saja. Segala peralatan, mesin cetak, apa segala-galanya ada di situ. Maka Ahmad Bustaman dan beberapa orang sahabat, antaranya Samsudin Saleh, mereka ambil alih pejabat itu dan mereka mengeluarkan akhbar mereka yang pertama yang bernama Suara Rakyat. Mereka cerita daripada akhbar inilah mereka mewar-warkan perjuangan mereka, idea mereka, matlamat mereka untuk merdeka. Dan dalam akhbar inilah juga mereka menyuarakan, macam Ahmad Bustamam dalam tulisan dia pernah kata, sudah sampai masanya British mengembali ataupun memperkenalkan sistem demokrasi di tanah Melayu. Ini seawal-awal 1945 yang disuarakan oleh Ahmad Bustamam dalam Suara Rakyat. Daripada Suara Rakyat ini jugalah mereka berfikir bagaimana kita nak tackle rakyat Malaysia ataupun waktu itu rakyat Melayu yang pelbagai lapisan masyarakat.
daripada yang pembelajaran agamanya, daripada pelajaran sekolah kebangsaannya, daripada sekolah Inggerisnya, daripada golongan marhainnya, daripada golongan apa ni aristokratnya. Justru itulah mereka memperkenalkan duplikat akhbar suara rakyat itu kepada bahasa Inggeris dengan nama Voice of the People. Kontennya sama. Tujuan bahasa Inggeris ni, apa akhbar bahasa Inggeris ni, untuk tackle golongan yang high profile ataupun aristokrat dan bangsawan. Inilah usaha-usaha yang dibuat. Dan kita tidak nafikan melalui akhbar inilah akhirnya diwar-warkan, dipropagandakan, dihebahkan, diviralkan usaha penubuhan sebuah parti politik yang pertama-tamanya sekali wujud di tanah Melayu yang akan saya kupas sekejap lagi. Kita lihat, kita pergi kepada slide show ini pula. Ini di antara tokoh-tokoh Perak. Ya? Gambar yang ada Ramos tu, itu Ahmad Bustamam. Ramai orang kata Ahmad Bustamam besar, tapi ramai orang tak tahu nama sebenarnya. Nama sebenarnya adalah Abdullah Tani bin Raja Kecil. Nama glamour yang Ahmad Bustamam, nama gelaran perjuangannya. Kenapa Ahmad Bustamam? Ada dua versi. Satu versi mengatakan kalau dieja dalam bahasa Inggeris, dalam tulisan Jawi, maka dia bawa maksud berjuang sehingga titisan darah yang terakhir. Nah, itu kalau ditafsir ikut tulisan Jawi. Tapi ada juga yang berpendapat bahawa Bustamam itu mengambil semangat daripada seorang pejuang nasionalis India yang bernama Subha Chandra Bose, yang pernah datang ke tanah Melayu pada tahun 1945 untuk membela pekerja-pekerja buruh India di tanah Melayu. Berceramah di Ipoh dan beliau hadir dalam majlis tersebut dalam siri ceramah rapat umum itu. Jadi ada dua versi tentang nama itu. Tak apalah, yang kita nak tahu inilah susuk orangnya. Seorang yang kalau bercakap memang tidak kenal arti takut. Dan beliau dalam sejarahnya dua kali masuk penjara. Zaman British lah ya. Sebab lantangnya beliau menyuarakan pandangan untuk memerdekakan tanah Melayu. Itu dia Ahmad Bustamam. Yang sebelah pakai cermata tu ialah Dr. Burhanuddin Al-Helmi. Handsome orangnya. Seorang pejuang Melayu Islam yang cukup hebat, terkenal di peringkat antarabangsa, terutama dalam sidang-sidang Afro-Asia. Dan yang sebelahnya lagi itu yang bersongkok baju putih yang di atas tu, itulah Ustaz Abu Bakar Al-Bakir. Ya, Ustaz Abu Bakar Al-Bakir. Ya, yang bertanggungjawab memperkenalkan politik Islam yang pertama di tanah Melayu dengan pertubuhan Hizbul Muslimin tahun 1948. Dan yang di bawah tu, bawah Ahmad Bustamam itu ialah Cikgu Muhammad Yusuf bin Ayub, iaitu abang kepada Tan Sri Abdullah bin Ayub, salah seorang pejuang Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Dan ada sejarahnya yang kita, yang pernah saya jumpa sepanjang dalam hidup dia lah, saya pernah berjumpa dia 2-3 kali. Saya pernah bertanya kepada beliau, Cikgu, masa tu umur dia dah 70-an dah. Masa tu dia duduk di, dia ni anak kelahiran setiawan ya, tapi sudah menetap di kampung tersusun pokok asam tambahan Taiping Perak. Saya kata, Cikgu, dalam kajian kita, pejuang-pejuang kiri ni dituduh komunis. Dia bila sebut komunis, tuan-tuan, dia bangun. Tak nampak umur 70, dia bangun, kita naik seriau. Dia bangun, dia kata apa? Saya nasionalis. Ini sebuah kerja penjajah melabelkan kami sebagai komunis. Ini saya ingat lagi kata-kata dia. Dia maknanya dia cukup bersemangat bila berbicara soal merdeka, walaupun waktu itu kita sudah lebih kurang 40-50 tahun merdeka. Saya berjumpa dia tahun 2003. Bayangkanlah, 20 tahun yang lalu begitulah, tapi dia telah pun meninggal dunia. Dan ada cerita yang cukup menarik tentang dia yang saya nak kupas sedikitlah. Saya nak ambil masa sedikit tentang dia. Cikgu Muhammad Yusuf bin Ayub ni lulusan daripada SITC. Semangatnya datang hasil daripada perjuangan yang dibawa, idea yang dibawa oleh Ibrahim Hadi Yaakob. Dia kata bila dia diposting, dia hantar balik ke kampung dia di Setiawan dan dia mengajar di Lumut. Oleh kerana dia aktif dalam Parti Kebangsaan Melayu Melaya dan API Angkatan Pemuda Insaf, beliau ditukarkan ke Tun Insin, sekarang dipanggil Tun Intan. Ketika sedang mengajar, dia kata tiba-tiba pintu kelas diketuk. Dia pun buka pintu. Ya,
Terus mata-mata tu kata, kami, dia panggil dulu, dia kata Cikgu Mat Yusof bin Ayub. Ya, saya. Kami mata-mata gelap daripada Balai Polis Kelensin. Cikgu ditahan di bawah Akta Darurat 1948. Sila ikut kami ke balai. Tak boleh cakap apalah, anak murid pun terlopong melihat cikgunya dibawa pergi. Teruslah dibawa pergi, masuklah dalam lokap, apa ni, lokap sel di Teluk Ensin. Dia kata dia sampai-sampai saja di sini. Terus dimasukkan satu lokap dan dia melihat di situ ada seorang yang sudah pun ditahan. Dia tak kenal susuk tubuh yang ada dalam tu. Atau mereka pun berkenalan lah. Rumit-rumit. Berkenalan. Barulah dia kata, barulah saya tahu siapa orang ini. Orang itu ialah Rashid Maidin, dia kata. Dia kata, sebelum ni saya biasa dengan nama, saya tak tahu orang siapa. Barulah, maka saya menjadilah rakan dengan dia dalam bilik yang sama. Kemudian kami dipindahkan ke penjara Taiping selama 3 bulan. Daripada Taiping kami dipindahkan ke penjara Pulau Jerjak. Daripada Pulau Jerjak kami dipindahkan ke kem tahanan politik British Tanjung Beruas. Nak kopas panjang tak upaya saya, cuma satu je dia pesan kat saya. Dia kata, cikgu, dia kata, masa tu saya cikgu sekolah, kalau bolehlah harapan saya sebelum saya pejam mata, saya ingin sangat berjumpa dengan Rashid Maidin. Oh, dia kata kat saya. Saya berdengar-dengar gitu, susah juga nak janji kan. Maklumlah, Rashid Maidin masa itu duduk di Kampung Perdamaian, selatan Thailand. Dan tahun awal-awal tahun 20-an ni, tahun 2000 ni, selalu berlaku bom-bom-bom, apa ni, memang tak selamat lah. Jadi saya didasihati oleh rakan-rakan, jangan pergi. Jadi saya tak dapat nak bawa dia. Sayangnya 2013, 2011, mereka semua pergi menghadap Ilahi. Jadi itu harapan yang saya tak dapat tunaikan. Itu saya tak boleh nak buat apalah. Baik, kita sambung lagi. Yang di tengah tu ialah Ibrahim Singgih dan yang sebelah sini ialah Abdul Majid Saleh. Semua ni orang Perak. Ahmad Bustama orang Perang, Dr. Burhanuddin ni orang Cangkat. Cangkat apa nama dia? Cangkat apa nama? Kampung Kota Baru lawan Kuda Perak. Apa ni? Abu Bakar Al Bakit Gunung Semanggol. Ya, apa ni? Cikgu Mat Yusof bin Ayub orang Setiawan. Ibrahim Singgih orang Banir Tapah. Manakala Abdul Majid bin Saleh orang Kampung Sengat Ipoh Perak. Dan mereka inilah mengorak-orak. Ini nama-nama ya. Kalau kita tengok ramai lagi yang saya tak dapat nak tunjuk gambar dia. Ya, boleh lihat di situ. Yang antaranya lagi Majid Saleh, Mustafa Husin, Ibrahim Syed, Burhanuddin Latif, Abdullah Sidi, Rashid Maidin, Musa Ahmad, Hasan Adli, macam-macam. Dan mereka ini mewakili pelbagai aliran. Cuma mereka boleh bekerjasama sebab apa? Sebab matlamatnya satu. Matlamatnya tumbangkan British. Ideologi diletak di tepi. Yang penting matlamatnya merdeka, itu dia. Ini adalah yang saya sebut tadilah, Ahmad Bustaman dan rakan-rakan yang dalam Akhbar Suara Rakyat ya, menyuarakan hasrat untuk menubuhkan parti politik yang pertama. Dan di sinilah iaitu Dewan Bandaraya Ipoh yang terletak berhadapan dengan stadium di berhadapan dengan stesen kereta api Ipoh. Bangunan ini telah menjadi warisan negara dan bangunan inilah mereka, iaitu pejuang-pejuang kemerdekaan, duduk bersama-sama menaja satu pertubuhan. Akhirnya setelah berbincang, berbahas dan sebagainya, lahirlah sebuah parti politik pada 17 Oktober 1945 yang diberi nama Malay Nationalist Party ataupun Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Ini dia ya. Ini antara jawatan kuasa dia ya. Semua boleh kita katakan orang Perak, keturunan apa semua ada kat situ. Ya, Ahmad Bustaman, Suito, Burhanuddin Tahir, Dahari Ali, Rahim, Rahman Rahim, Mokhtaruddin Lasso dan macam-macam lagi lah. Ya, baik. Ini adalah pejabat di mana Cikgu Mat Yusof bin Ayub terlibat untuk mentadbir Parti Kebangsaan Melayu Melaya di Setiawan. Bangunan ni dah tak ada. Ya, bangunan ni dah tak ada, dah embolish, dah diri bangunan lain. Itu yang kadang-kadang dalam sejarah ni kita sedih ya, sebab kita tak ada peruntukan untuk apa ni, untuk baik pulih ataupun memeliharakan bangunan-bangunan ini.
Ini adalah apa ni, angkatan pemuda insaf punya ni. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, dalam perjumpaan ataupun dalam mesyuarat pertama yang diadakan pada 17 Oktober 1945, semua orang tahu. Ya, mastermind untuk menubuhkan parti ini adalah Ahmad Bustamam. Sebab dia adalah tuan punya ataupun toke ataupun bos suara rakyat. Namun oleh kerana usianya begitu muda. Usianya lingkungan dalam 19-20 tahun, awal 20 tahun, gitu saja. Justru itulah dalam pemilihan jawatankuasa beliau tidak terpilih. Beliau hanya dipilih menjadi ketua pemuda Parti Kebangsaan Melayu Melaya dengan satu pertubuhan yang diberi nama Angkatan Pemuda Insaf, API. API ni kalau kita kaji dia tuan-tuan, dia memang very agresif. Kata api ditafsirkan oleh anggota Angkatan Pemuda Insaf ni bukan api. Dia ada double meaning kat situ. Mereka mentafsir dengan api itu ialah Angkatan Pembunuh Inggeris. Slogan mereka merdeka dengan darah. Dan mereka melalui proses-proses pengkaderan ke ala tentera. Ya, banyak tempat mereka berlatih separa tentera. Berkawatnya, mereka ada uniform, ya, uniformnya serba putih. Itu ada pakai gelang, bukan gelang apa, kain selim, bukan kain, kain hitam dililit di sebelah kiri tangan. Mereka kalau berjumpa sama mereka, mereka akan berbahasakan sama mereka, bong, bong, bong masjid, macam tu. Kemudian kalau mereka berjumpa, mereka akan angkat tangan gini, bong, itu dia orang punya signal-signal mereka. Dan mereka ada slogan, mereka ada lagu-lagunya. Kalau kita dengar boleh, banyak dalam YouTube ada lagu ini, ya, tuan-tuan boleh tengok. Dia tajuk dia Merdeka dengan Darah. Boleh tengok lagu dia sendiri, kata memang memang orang kata boleh menyentuh perasaan bagi mereka yang mengerti erti perjuangan. Dan kita boleh lihat api ini dia bergerak lebih laju daripada Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Sebab Abang Samad ni memang seorang yang very agresif. Kalau tidak, tak dari Labour Radicals. Ya? Dan dia mengeluarkan satu testimoni. Satu testimoni yang diberi nama Testimoni Politik Api. Dalam testimoni itu, dalam dokumen itu, amat jelas matlamat dia nak menyingkirkan British, nakkan kemerdekaan, nakkan demokrasi dan sebagainya. Melalui dokumen inilah British menangkap dia. Itulah kali pertama Ahmad Bustamam ditangkap. Dan dibicarakan. Tapi dibebaskan kembali, didenda RM2,000. Ainul Ahmad Bustamam. Ya. Itu tidak mematikan semangat dia. Dia lepas daripada itu, dia berapi juga. Ini Ahmad Bustamam, memang hebat orangnya. Dalam sejarahnya, banyak ya. Nantilah saya kalau boleh-boleh, saya akan kutip, saya akan kupas sedikit demi sedikit. Pengusi masih ada masa ke? Banyak-banyak lagi. Ada banyak-banyak. 30 minit lagi ada. Hai, 30? Okey, panjang nak ceramah ni kalau begitu. 30 minit lah. Baik. Oleh kerana kebangkitan api ni, ialah bila api ni, bila ditafsir begitu, angkatan pemuda Inggeris menyebabkan Inggeris takkan rasa, alah, orang Melayu tak ada apa-apa, takkan begitu. Mau, walaupun British ini dilihat gah, namun kebangkitan ini merisaukan beliau. Dan ditambah pula kita kena faham dalam situasi itu, pada tahun 1946, apa yang berlaku? Dalam masa yang sama kita kena faham British kembali dengan setelah perang kan, British kembali memerintah negara dengan British Military Administration BMA, dan beliau membawa satu gagasan. Ini dia. Beliau membawa satu gagasan. Gagasan inilah yang menimbulkan gerak gempita seluruh orang Melayu, iaitu Melayu Dunia. Untuk meletakkan Melaya ini di bawah deret tanah jajahan British untuk menghapuskan raja-raja Melayu. Ini menimbulkan satu kita kata semangat yang sukar untuk dibendung. Ini satu langkah yang pada saya langkah yang drastik yang cuba dilakukan oleh British. Itu pun masih ada pandangan sarjana-sarjana tertentu tanah Melayu tidak pernah dijajah. Ini satu persoalan yang polemik yang pening kepala kita nak jawab. Kalau kita mengakuilah polemik itu, tanah Melayu tidak pernah dijajah, apa kita nak sebut dengan pejuang-pejuang terdahulu ini? Betul tak? Takkan kita nak sebut mereka hanya berbincang untuk Cak Lempong sahaja. Itu sebab kita kena tahu sejarah itu dari sudut sejarah itu sendiri. Baik, berbalik cerita tadi. Bila ya
Bila Malayan Union cuba diperkenalkan oleh British, maka bangkitlah orang Melayu dengan kongres, sidang-sidang kongresnya. Ya. Kongres, sidang kongres atau kongres kebangsaan Melayu yang pertama bersidang di Padang Kelab Sultan Sulaiman di Selangor. Yang di kedua pun juga tak silap saya di Selangor. Ketiga, keempat dan kelima barulah di Bukit Senyum, Johor. Itu sebab dulu dari timbul polemik. Yang mengatakan UMNO ataupun sebab apa Kongres Kebangsaan Melayu melahirkan UMNO. Jadi ada orang kata UMNO ni lahir di Johor. Padahal ada pula UMNO Selangor kecil hati. Dia kata, no, jangan lupa ia bermula di Selangor. Jadi tak apalah. Cuma kita cerita bahawa memang ianya bermula, Kongres ini bermula di Selangor. Ia Padang Kelab Sultan Sulaiman. Dalam sidang ataupun dalam Kongres Kebangsaan Melayu ini, semua pertubuhan Melayu dipanggil untuk bersidang. Tak kiralah aliran apa sekalipun kamu ataupun aliran apa sekalipun, ideologi apa sekalipun, orang Melayu itu dipanggil. Maka hadirlah apa dia, kesatuan gurunya hadir, kesatuan buruhnya hadir, Parti Kebangsaan Melayu, Melaya pun hadir, API hadir, AWAS hadir, macam-macam lah. Penuh dewan itu bersidang. Dalam perjumpaan inilah kita lihat berlakunya perpecahan politik orang Melayu kali yang pertama. Walaupun ini agak sensitif untuk disebut, tapi saya terpaksa sebut sebab ini sejarah yang sudah pun berlaku dan perlu diakui dan perlu difahami oleh pejuang-pejuang hari ini, supaya bila kita bercakap soal perjuangan dan sejarah, jangan kita main ikut tafsir sendiri. Apa yang polemik dalam perjumpaan tersebut? Yang pertama, mereka bersetuju untuk menubuhkan satu parti politik Melayu yang paling besar bagi orang-orang Melayu di tanah Melayu. Maka pertama, apa nama? Bincang. Okey, letaklah nama UMNO. Kemudian bila dah ada nama, kemudian bincang lagi, apa slogan? Politik mesti ada slogan. Maka kumpulan daripada Ahmad Bustamam dibangun mencadangkan, kami cadangkan Merdeka. Atau kumpulan satu lagi ini yang diketuai oleh Dato' On Jaafar dan aristokrat Melayu mengatakan matlamat asal perubahan Kongres Kebangsaan Melayu ialah untuk mengembalikan status quo Raja-Raja Melayu. Sebab ketika itu, Raja nak dihapuskan oleh British melalui Malayan Union. Maka undi ambillah slogan hidup Melayu. Satu, maknanya dia kita kena faham gini, dalam kongres tersebut dia ada pertembungan pemikiran, pertembungan aliran dua kumpulan Melayu yang besar ini. Maka berlakulah satu itu, yang pertama tentang slogan. Maka Ahmad Bustamam pun idea dia tidak disokong. Kemudian tak apa, boleh bincang lagi apa benderanya. Ahmad Bustamam bangun sekali lagi. Ahmad Bustamam ni outspoken, ya. Dia memang berani dengan idea-idea yang agak drastik. Dia kata kita kena bubuh lambang dia merah putih. Merah lambangnya perjuangan, putih lambangnya suci. Bangun kumpulan sebelah sana pula, dia kata, oh tak, dia tidak apa-apa setuju dengan pandangan ini sebab ini lebih sangat ke Indonesianya. Bahas. Akhirnya streamer juga merah putih, tapi dimodified buat bulan di tengah, letak keris di tengah. Dan ia diberi nama Sang Saka Merah Putih. Dulu timbul isu macam-macam bila bendera ini dinaikkan. Orang cerita macam-macam lah, saya tak nak cerita, tak nak respon lah. Ya, tapi nak ceritanya itu sejarahnya. Kemudian macam-macam lagi lah yang lain. Akhirnya bila tentang nama dia orang bahas, tentang slogan dia bahas, tentang bendera dia bahas, akhirnya Ahmad Bustamam dah tak boleh kontrol, dia pun bangun. Dia kata dalam perjumpaan tersebut, tuan-tuan dan puan-puan, matlamat kita sama tapi jalan kita berbeza. Hari ini saya dan kumpulan saya beristiharkan, kami keluar daripada kongres. Maka daripada situlah bermulanya Parti Kebangsaan Melayu Melaya dan sekutu-sekutunya keluar daripada kongres tersebut dan mereka jalan sendiri atas nama Parti Kebangsaan Melayu Melaya dan disokong, diapit oleh dua kumpulan iaitu pemuda dan wanita, API iaitu laki-lakinya, pemudanya, dan wanita Angkatan Wanita Insafnya. Ini dua, dia orang bergerak sendirian. Tapi
UMNO ataupun Kongres tetap berjalan macam biasa, dan kita jangan lupa antara tokoh-tokoh penting dalam Kongres itu yang saya tengok dari segi fakta sejarahnya seolah-olah dilupakan. Timbalan Kongres, timbalan pengurusi Kongres itulah Nik Ahmad Kamil daripada Kelantan. Antara setiausahanya ialah Datuk Panglima Bukit Gantang Wahab. Sebab itulah saya tidak berapa setuju setengah-setengah sarjana mengatakan UMNO ditubuhkan oleh Datuk On. UMNO sebenarnya ditubuhkan atas resolusi Kongres Kebangsaan Melayu yang dipengerusikan oleh Datuk An dan timbalannya Nik Ahmad Kamil. Nik Ahmad Kamil. So, kredit tu mesti diberi kepada jawatan kuasa itu. Bukan orang perseorangan. Ini pandangan peribadi saya lah. Boleh setuju dan boleh tidak setuju. Baik. Maka di situlah kita lihat bermula di pertembungan yang dikatakan golongan kanan dan golongan kiri. Nampak ya? Namun itu tidak mematikan semangat, perjuangan tetap diteruskan walaupun perjalanan itu berbeza. Ya. Dan bila melihat keadaan kebangkitan ini, kita kena faham situasi politik selepas 1945. Selepas 45 ni satu dunia sedang bangkit untuk merdeka, untuk keluar daripada kepompong penjajah. Maka kaum imigran terpanggil juga untuk berjuang bersama sebab mereka ketika itu hanya ada dua pilihan. Pertama, kembali ke negara asal, atau kedua, stay dan berjuang bersama. Dan kalau kita tengok statistik, ya, dalam kajian-kajian banyak sarjana, ramai juga yang balik. India balik ke negeri India, China balik ke negeri China. Dan tidak kurang juga yang tinggal untuk berjuang. Sebab bagi generasi yang keempat, kelima, kena nak balik sana pun dah tak ada mana, orang pun tak kenal dia siapa. Akhirnya mereka sama-sama menubuhkan parti politik untuk berjuang bersama-sama, berganding bahu dan sebagainya. Maka itulah kita lihat adanya MIC, kemudian MCA dan macam-macam lagi. Saya tak nak upah ni, kalau saya upah panjang lagi, mungkin tak cukup masa. Ya, baik. Dan kita kena faham dalam politik tanah Melayu, kerjasama politik yang pertama telah pun diusahakan oleh anak-anak Perak ini tadi, yang diketuai oleh Burhanuddin Al-Helmi yang menarujui Parti Kebangsaan Melayu Melaya di bawah satu pertubuhan yang dipanggil Putra, Pusat Tenaga Rakyat. Semua pertubuhan Melayu yang berhaluan kiri yang dituduh radikal duduk dalam Putra, maka mereka membuat satu kerjasama politik dengan satu pertubuhan Cina yang diberi nama AMCAJA, All Malaysian Councils of Joint Actions, yang dipengerusikan oleh Tan Chen Lok. Ya, mereka berbincang dan sebagainya, akhirnya mereka memperkenalkan satu resolusi, satu proposal, ya, untuk menolak Malaya Union tu. Dia buat satu gagasan baru, dia bagi sure untuk sebab bila British melihat semua orang di tanah Melayu menolak, walaupun sebelumnya ada satu dua kumpulan menerima, tapi bila majoriti menolak, British memberi ruang kepada semua pertubuhan untuk mencadangkan apakah bentuk pertubuhan lain untuk menggantikan Melayu Union. Itu cerita dia. Maka pada tahun 1947, kumpulan yang ditawari oleh Dr. Burhanuddin dengan Tan Chen Lok ini mencadangkan satu perlembagaan yang dipanggil Perlembagaan Rakyat ataupun People Constitution. Diajukan kepada British. Kita tengok-tengok, dan antara yang menarik dalam itu ialah pada saya lah, ya, menerima pakai istilah Melayu sebagai warga negara. Kita sekarang ni pakai Malaysia sebagai warga negara. Waktu itu perlembagaan itu menggunakan pakai Melayu sebagai warga negara. Tak kira lah etnik kamu, asal kamu Cina ke India ke apa, tapi kalau terima perlembagaan rakyat ini, maka semua diistilahkan sebagai Melayu. Itu maknanya kematangan politik waktu itu. Namun apa jawapan British? British kata, ya, dalam report-report dia, dia kata memang cadangan ini baik. Tetapi oleh kerana cadangan ini datangnya daripada the left wing, maka kami tidak boleh menerima. Bila pukulan itu diberikan kepada kumpulan ini, akhirnya kumpulan ini melancarkan satu mogok yang cukup hebat dalam sejarah yang dipanggil Hattel, ya, pada 20 Oktober 1947.
Ya, kita boleh lihat dalam banyak laporan-laporan, tulisan-tulisan di mana digambarkan Kuala Lumpur umpama dilanda Garuda, sunyi sepi, tak ada siapa, kedai-kedai ditutup macam dan sebagainya. Namun British tak peduli, dibiarkan lantak orang lah, kata, sebab dia, dia British, ya? Kita faham lah, penjajah kan, takkan dia nak tunduk. Bila ini yang berlaku, maka mereka memperkenalkan satu show lain setelah digarap semua idea-idea orang lain, maka dia memperkenalkan satu pertubuhan, bukan pertubuhan lah, satu bentuk baru menggantikan Melayu Union yang dipanggil Persatuan Tanah Melayu pada 1 Februari 1948. Ha, itu yang kita ada tu. Ini tidak mematikan semangat, saudara-saudara. Tidak mematikan semangat. Orang yang berjuang, ialah orang politik ni, kalau dia kalau dia takut nak berjuang, bak kata pepatah Melayu, kalau takut dipukul ombak, jangan berumah di tepi pantai. Jadi itulah. Jadi bila bangkit, dalam masa itulah saya kata, lahirnya sekumpulan yang saya sebut daripada tadi, Gunung Semanggul. Tahun 48 pada 12, 13, 14, Mac 1948. Sebab apa? Bila melihat pada kebangkitan nasionalis moderatnya yang dipimpin oleh golongan aristokrat Melayu, kebangkitan nasionalis kiri yang dipimpin oleh golongan Ahmad Bustaman, Dr. Burhanuddin, kemudian bangkitnya nasionalis yang dipimpin oleh Tan Chai Lok, Chinese-nya, India-nya, MIC-nya dan sebagainya, maka ulama-ulama pun memikirkan, ini tak boleh biar ni. Perlu ada platform bagi pejuang-pejuang Islam. Maka bersidanglah pada 12, 13, 14, Mac 1948 dalam sidang ini yang dipanggil Mata Sidang Majlis Agama Tinggi Samalaya. Maka satu resolusi telah pun dibuat, sebenarnya dua ya. Satu tentang politik, satu tentang ekonomi. Tentang politik itu mereka bersetuju menubuhkan satu parti politik Melayu yang diberi nama Hizbul Muslimin. Dalam perlembagaan Hizbul Muslimin tercatat untuk mengembalikan tanah Melayu, menjadikan tanah Melayu sebagai Darul Islam. Itu satu. Dan satu lagi, mewujudkan sidang perekonomian semelaya dan akhirnya resolusi melahirkan sebuah bank kerjasama Melayu. Tapi bank ni 2-3 tahun hidup, dia tak dapat bertahan sebab modal tak berapa, tak kuat. Cumanya, kita balik dalam politik tadi. Bila bangkit ini, kita kena faham ya, bila bangkit yang berkaitan dengan politik Islam ini dalam sidang tersebut, semua ramai ya, ramai ulama hadir daripada mudir-mudir madrasah-madrasah, hatta daripada Patani pun turun, daripada Indonesia Sumatera pun turun, daripada Perak, memanglah Perak dia buat di Semanggul, antara pegawai agama iaitu Hadi Asaad, Asaya daripada Tun Insin pun turun, macam-macam lah. Bersidanglah mereka di situ. Justru itulah bila British melihat benda ini, maka melalui pegawai orang kuat dia, iaitu Datuk Ong Jaafar, maka lahirlah dua slogan, bukan slogan lah, kata-kata yang cukup sinonim dengan perjuangan politik Islam di tanah Melayu, iaitu hubaya-hubaya bahaya dari gudang. Dan satu lagi, ucapan Datuk On sendiri, dia kata, saya tidak rela ahli UMNO hadir sidang di gunung kerana di gunung itu masih merah. Nampak, dilabelkan sesuai dengan taste British, supaya menggambarkan kebangkitan kumpulan ini, kumpulan Islam ini, sebagai satu kebangkitan yang bahaya. Dan kita kena faham, bila tok guru pondok ataupun madrasah ini dia balik ke madrasah ataupun pondok-pondok dia, mereka terus menubuhkan parti cawangan Hizbul Muslimin. Itu yang kita tengoknya, Hizbul Muslimin ini tumbuh bagai cendawan. Jadi sebab itulah British melihat, ini bahaya ni. Mula-mula nasionalis moden yang dipimpin oleh Dato' On bangkit, kemudian sebelum tu nasionalis kiri yang dipimpin Burhanuddin bangkit, lepas tu Chinese bangkit, Indian bangkit, lepas tu gerakan Islam bangkit. Dan dalam masa yang sama, kita jangan lupa kumpulan yang memang akan mengambil kesempatan yang dikatakan golongan komunis, dan dia menyelinap masuk dalam banyak pertubuhan. Saya tak mampu nak cerita sebab masa mungkin tidak mengizinkan. Jadi semua ini memberi satu, kita kata, satu peluang kepada British menunggu saat yang paling sesuai. Bagaimana nak bedung satu peluru pukul semua. Sebab itulah bila kita lihat komunis ambush
apa ni, Sir Henry Geni di Jalan Kuala Kubu tu. Kan, Jalan Kuala Kubu tu di ambush, mati ditembak. Berarti agak sedih sebab kita kena faham siapa dia Suruh Jaya tu, jangan bermain-main. Satu-satu orang yang berpangkat besar bagi British. Tapi British masih lagi cool down. Tunggu lagi bagaimana. Tunggu saat yang paling sesuai. Kalau seorang dia mati belum cukup. Sebab itulah bila berlakunya pembunuhan tiga orang, orang Eropah yang dibunuh di Sungai Siput, iaitu pengurus ladang getah mereka, lalu terus British mengisytiharkan darurat pada 16 Jun 1948 dan memperkenalkan satu akta yang dipanggil Akta Darurat 1948. Akta ini kena faham tuan-tuan, saudara dan saudari sekalian, akta ini memberi kuasa penuh kepada British untuk menangkap sesiapa sahaja yang disyaki boleh mengganggu gugat kedudukan British di tanah Melayu. Dan melalui akta inilah semua pemimpin, sama ada radikal ke, sama ada Chinese ke, Indian ke, gerakan Islam, Hizbul Muslimin, habis ditangkap. Dan mereka dipenjarakan. Ada tak silap saya 6 ke 7 kem dan penjara digunakan untuk menempatkan mereka ini. Kita tengok ya. Satu, mereka ditempatkan tempat yang banyak tempat. Saya nak sebut satu persatu lah. Satunya ialah di penjara Pulau Jejak. Dulu memang ada penjara Pulau Jejak ya. Sekarang penjara tu dah tak ada, tinggal tetolan batu-batu je, tinggalan dia. Satu. Satu lagi, kita sebut penjara dulu. Satu, penjara Pulau Jejak. Dua, penjara Taiping. Digunakan untuk tahan golongan-golongan politician ini. Dan satu lagi dari penjara Changi Taiping. Penjara Changi Singapura. Tidak cukup. Kadang-kadang kita faham kalau kata penjara ni, dia terpaksa join bersebelahan dengan sel-sel penjenayah. Maka British membina apa yang dipanggil kem tahanan politik British. Ya, di Ipoh, di bina di SB Road, jalan SB Road yang hari ini tapak ini sudah menjadi stadium bicycle tu. Tu kat situ. Di Selangor, kem tahanan politik ini dibina di Pantai Morib. Di Melaka, kem ini dibina di Tanjung Beruas. Dan satu lagi ialah kem tahanan politik di Johor Bahru yang dibina di kem di Kampung Majdi. Maknanya lebih kurang 7 pusat tahanan termasuk penjara. Ya. Dan dalam buku yang ditulis oleh Ishak Haji Muhammad, lebih daripada 5,000 orang ditangkap. Ya, nanti saya tengok ada tak saya sekarang kat sini. Ada. Ini dia. Ini contoh-contoh antara mereka yang tertangkap. Ya. Abu Bakar Al-Bakir kena tangkap, Osman Hamzah dengan Ahmad Tarmimi kena tangkap, Abdul Rauf Nur kena tangkap, Barabil Latif kena tangkap. Ini semua Hizbul Muslimin. Majid Saleh tadi pun kena tangkap, Cikgu Yusuf bin Ayub juga, Rashid Maidin, Ibrahim Singgih kena tangkap, Ahmad Bustano kena tangkap. Cuma Burhanuddin Al-Halimi ditangkap lambat sikit. Ada sebab. Sebab Burhanuddin Al-Halimi ni kalau kita lihat, kalau kita kaji dia, dia ni seorang politician yang tidak ucapan dia pun tidak seberapi Ahmad Bustano. Jauh beza antara Enggang dengan Pipit. Dia lebih kepada falsafah. Cuma beliau ditangkap setelah bangkit ataupun tercetusnya isu Natrah, baru beliau ditangkap. Tak apalah, itu saya tak nak ceritalah. Kita mungkin dalam siri ceramah yang lain. Ya. Dalam satu siri forum yang saya pernah dijemput oleh Museum Kedah, tak silap saya tahun 2017. Saya pun bagilah statistik yang diberi oleh Ishak Haji Muhammad, lebih 5,000 orang. Saya digandingkan seorang orang tua yang dia dengan wheelchair je. Dia datang dengan wheelchair. Usia dia ketika itu 90 tahun. Bila saya ceramah, bila sesi saya katalah 5,000 lebih gini. Habis. Bila sesi dia bercakap, dia kata apa? Dia kata, Prof, minta maaf Prof. Baru saya tahu dia ni siapa. Dia ni nama dia Tuan Haji Kazim. Bekas Ketua Pemuda Api Perlis. Dia kata, setahu saya yang ditangkap lebih daripada 10,000 orang. Itu dia. Jadi tak apalah, saya figure tu tidak penting. Yang paling penting ramai yang ditangkap. Sebab nak membendung kebangkitan rakyat. Dan semua ini, semua nama-nama yang saya sebut ini terpenjara hampir 7 tahun. Dari tahun 48 sehingga 55. 55 ni oleh kerana PBB mengeluarkan enactment ataupun kita kata akta Human Rights.
negara-negara yang dijajah perlulah dibebaskan, tidak boleh lagi ada negara yang dijajah ini dan sebagainya. Akhirnya British tertekan dan dalam masa yang sama kebangkitan rakyat memang tidak boleh dibendung. Jadi itulah British terpaksa lunakkan sikit dia punya pentadbiran. Akhirnya dia mengambil keputusan membebaskan semua tahanan tanda, menutup tahanan-tahanan politik ini, kamp-kamp tahanan politik ini pada tahun 1955. Oh, semua ni keluarlah. Di keluar ni ada tiga kumpulan, tuan-tuan. Di keluar ni adalah tiga bentuk kategori manusia. Satu, keluar-keluar, sup, hidang. Takut, serik, ialah, kena penjara. Berceramah, bercakap memang berapi. Kena tindakan, tahulah sendiri. Kan? Jadi, yang satu kumpulan ni bila keluar-keluar terus, hilang dalam radar. Kata orang bertobat lah. Yang satu lagi kumpulan, dia akan ikut pemimpin-pemimpin mereka. Bagi mereka yang sesuai dengan perjuangan buruh, mereka masuk parti buruh. Bagi mereka yang sesuai dengan perjuangan Islam, mereka masuk parti PAS. Bagi mereka yang sesuai dengan perjuangan nasionalis, mereka masuk UMNO. Bagi mereka yang tak sesuai dengan semua-semua ini, ada, memang ada, biasalah. Iaitu Ahmad Buskaman. Akhirnya pada bulan November 1955, dia berbincang di rumah dia, dihadiri oleh dua orang lagi sahabat dia, iaitu Dr. Burhanuddin dengan A.M. Azhari. Saya akan menubuhkan sebuah parti politik baru yang diberi nama Parti Rakyat Malaya. Maka tertubuhlah Parti Rakyat Malaya pada 11 hari bulan 11 1955 di Kuala Lumpur. Dan dialog tu berbincang begini dalam tiga-tiga orang ni. Ada sikit lagi masa ya, pengerusi ya. Saya minta sikit lagi masa. Berbincanglah mereka. Ada 10 minit lagi. Okey. Ada 10 minit lagi. Okey. Ahmad Buskaman kata saya akan tubuh parti baru. Okey, baik. Maka dia berkata nak tubuh Parti Rakyat Melayu lah. Okey. Apa respon A.M. Azhari? A.M. Azhari kata saya amat bersetuju, saya akan kembali ke Brunei dan saya akan menubuhkan Parti Rakyat Brunei. Ini level pemimpin ya. Level pemimpin dia begitu, dia nak memimpin. Lewa pergi ikut dia mengikutlah. Lewa yang ikut-ikut saja-saja ni nyorok teruslah bos limut. Tu biasalah tu. Okey. Apa pula respon Ahmad Buskaman ni Dr. Burhanuddin? Dr. Burhanuddin pun kata, tuan-tuan, saya amat setuju dengan pandangan dan cadangan tuan-tuan, tapi saya tidak boleh ikut serta. Dia ayat saya lah, lebih kurang lah tu. Ya? Saya sudah pun dilamar oleh PAS untuk menjadi yang dipertubuhkan ataupun presiden lah. Sedap sekarang ni sedap sebut presiden, tapi walaupun dulu tak ada istilah presiden. Ya? Tak apalah kita sebutlah presiden. Saya telah pun dilamar oleh PAS untuk dilahirkan presiden PAS. Jadi saya pun terima. Ahmad Buskaman tu jawab, Pak Doktor, apakah Pak Doktor ingin menjadikan PAS lebih progresif? Maka Pak Doktor jawab, ya, saya akan menjadi PAS lebih progresif. Lebih terbuka. Apa kenapa ayat itu timbul? Ini kena tengok ya. Dan kalau ada orang PAS dengar ni, jangan pula sensitif ya. Kena tengok situasi waktu itu. Saya pernah bertanya dengan seorang pejuang kemerdekaan, nama dia Abdul Majid bin Salih. Saya kata, Pak Majid, ni cerita tahun 2000 lah, 2000, 2001, 2002 gitu. Pak Majid pun setelah pun meninggal dunia 2013 yang lalu. Saya kata, Pak Majid, kenapa lah Pak Majid ni ngaji sekolah Arab dan sebagainya? Kenapa tak masuk PAS? Saya pernah tanya dia, kenapa pilih parti buruh? Dia kata, saya ni Pak Lebay, macam mana nak sesuai masuk parti-parti orang itu? Mana? Maknanya tanggapan waktu itu parti PAS ni parti orang alim sahaja. Itu dia. Tak apalah, itu mungkin dalam siri perbincangan yang lain. Baik, namun kita kena faham dalam polemik jemputan Dr. Burhanuddin dalam PAS itu pun berlaku polemik. Pertentangan antara pandangan-pandangan ahli jawatan kuasa PAS itu sendiri. Cadangan untuk bawa Dr. Burhanuddin ini ke dalam PAS ialah dibawa oleh Hassan Adli. Ataupun Datuk Hassan Adli. Dalam perbincangan, dalam mesyuarat tertutup mereka dalam jawatan kuasa PAS itu, dia berkata, dia bercakap dekat jawatan kuasa lain. Dia kata, kita kena lihat parti-parti lain. Kita tengok UMNO ada Tengku Abdul Rahman. Kita lihat Parti Negara ada Datuk On Jaafar. Kita lihat Parti Buruh ada Ishak Haji Muhammad. Kita lihat Parti Rakyat Malaya ada Ahmad Buskaman. Kita lihat PAS ada siapa. Ini ayat dia. Tapi berlaku pertembungan juga. Dia kata kita tak boleh ambil orang luar. Kita kena cadang orang kita. Sebab itu mereka mencadangkan Dr. Zulkifli Muhammad.
pergi di mana waktu tu baru kira muda jugalah, baru balik daripada Al-Azhar. Maka berlakulah pertembungan, pertandingan dua penjuru. Dalam pertandingan itu Burhanuddin menang, Dr. Zulkifli Muhammad kalah. Tapi jawatankuasa berkompromi, akhirnya melantik Burhanuddin Al-Hilmi sebagai presiden dan Dr. Zulkifli Muhammad ini sebagai timbalan presiden. Itu sedikit-sedikit cerita tentang perjuangan PAS itulah. Saya tak nak kupas panjang tentang itu. Ya, baik. Berbalik soal ini tadi. Akhirnya bangkitlah ya. Bangkit aliran, aliran tumbuh subur. Aliran Islamnya, aliran nasionalis kirinya, aliran nasionalis kanan, macam-macam dah bagi. Itu yang kita kena faham, MCA ini hasil daripada pertubuhan AMCADA, All Malaysian Councils of Joint Action. Bila gagasan ataupun cadangan mereka melalui putra mencadangkan perlembagaan rakyat ditolak oleh British dan sebagainya, kemudian mereka melakukan transformasi daripada AMCAJA menukar kepada MCA, Malayan Chinese Associations. Jadi ada pula YouTube yang saya tengok yang kata MCA daripada komunis. Ini semua fakta merepek lah. Pelajarlah fakta tu betul-betul. Jangan bawa cerita merapu. Ya, please. MCA adalah hasil daripada AMCAJA. AMCAJA ni adalah yang dipimpin oleh Tan Cheng Lock. Sebab itu bila tubuh MCA, Tan Cheng Lock jugalah yang dilantik sebagai presiden MCA yang pertama. Ya, ini perlantikan Tan Cheng Lock ini juga menimbulkan satu persoalan besar oleh British. Saya baca dokumen di London. Tercatat kat situ. British agak hairan kenapa MCA masih lagi melantik Tan Cheng Lock sedangkan Tan Cheng Lock itu golongan kiri. Memang tercatat dalam dokumen, faham dokumen sejarah ni based on document. Itulah cerita sedikit. Jadi kesimpulan nak buat, bangkit macam-macam bangkit, akhirnya tekanan demi tekanan yang dibuat kepada British ini, pendek cerita nak dipendekkan ni, kalau panjang cerita 3 hari 3 malam tak habis. Ya Tuan Moderator ya. Maka perundingan pun berlaku, siri perundingan yang dipimpin oleh Tengku Abdul Rahman dan sebagainya, akhirnya membuahkan hasil. Semua orang sebut kat saya ataupun dalam YouTube, dalam mana semua sebut tanggal keramat, tanggal keramat, tanggal keramat, tanggal keramat ni siapa yang bagi? Ini satu persoalan ya. Kita tahu kita merdeka diberi oleh British, betul, sebab British yang jajah. Justru itu kefahaman tentang perjuangan kita ialah perjuangan menentang British. Walaupun dalam suasana darurat, kezaliman komunis itu kita tidak nafikan, tapi tetap perjuangan kemerdekaan ini adalah perjuangan menentang British. Justru itu tarikh itu mestilah dapat dari British. Ramai orang faham begitu. Sebenarnya saudara dan saudari sekalian, tarikh itu bukan ditetapkan oleh British. Tarikh itu dibawa oleh Tengku Abdul Rahman setelah berunding dengan seorang tok guru yang bernama Tuan Guru Haji Abdullah Fahim bin Ibrahim. Siapa Tuan Guru ini? Tuan Guru ini ialah tok kepada Perdana Menteri kita yang kelima, Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi. Maka dia ini seorang alim dan ahli falak Malaya. Semua orang tahu keilmuan dia. Maka dia pun falak, kira, dan dia kata 31 Ogos 1957 adalah tarikh yang paling baik untuk kita merdeka. Maka dengan tarikh inilah Tengku Abdul Rahman dan rombongannya pergi ke London untuk mendapat restu ataupun mendapat kenan British untuk memerdekakan. Maka bila balik dari rombongan tersebut, maka diisytiharkah 31 Ogos 1957 sebagai tarikh keramat, tarikh merdeka. Tetapi ada satu benda yang ramai orang lupa. Kita kena faham ya, bila Tok Guru bagi tarikh, dia mesti ada dengan pesanan. Ataupun saya sebut dengan istilah yang lebih sedap, dia ada amanatnya. Ini yang kadang-kadang kita, siapapun lah kalau kita ni nak ke mana sekalipun, biasanya kita akan ada pesanan. Dia bukan boleh bagi saja. Kan, kalau kita nak menikah sekalipun kan, bapak mertua, bakal pak mertua kata kamu, saya restu kamu kahwin dengan anak saya. Ingat, itu pesanan dia kan. Jangan kamu apa-apakan dia, jangan kamu ni. Pesanan tu mesti ada. Serupa dengan tarikh ini. Maka Abdullah Fahim memberi pesanan antara lain berbunyi, ingatlah tarikh ini tarikh keramat. Ingatlah selepas daripada tarikh ini, sekiranya orang Melayu jatuh, dia tidak akan bangkit sampai kiamat. Saya suka ulang istilah ini banyak kali.
Sebab apa? Dia ada mesej yang cukup penting yang disampaikan oleh Tuan Guru Haji Abdullah Fahim, iaitu apa dia? Merdeka ini ialah satu amanah. Kepimpinan negara diserahkan kepada pemimpin. Pemimpin mesti pikul secara amanah ini dengan penuh integriti. Janganlah melakukan penyelewan ataupun melakukan perbuatan-perbuatan yang boleh menghilangkan hak memimpin itu tadi. Belajarlah dari segi sejarah runtuhnya kerajaan-kerajaan sebelum ini. Tak kiralah kerajaan Melaka ke, dinasti ke, kerajaan Mongol ke, kerajaan apa saja di seluruh dunia. Faktor kejatuhan itu tetap sama. Ya, sesuai dengan konsep sejarah itu adalah umpama roda, iaitu apa dia? Iaitu penyelewengan, kezaliman, rasuah, nepotisme, penindasan, macam-macam. Ini adalah faktor-faktor yang kalau kita kaji dari segi sejarah, seluruh dunia, apa saja pertubuhan, apa saja kerajaan, apa saja dinasti, dia jatuh sebab itu. Justru itulah Abdullah Fahim, Tuan Guru, berpesan daripada awal, bila dapat kebiakan, dapat amanah ini, pikul dan bawalah yang terbaik. Jangan dilakukan pecah amanah. Jadi bila pecah mana, dia jadi macam-macam lah. Jadi itu saja di penghujung saya punya pandangan sesi saya. Jadi saya minta maaf kalau ada yang terkasar atau mungkin menyinggung atau tersinggung, mungkin itu daripada saya. Jadi minta maaf banyak-banyak, dan itulah sekadar pengetahuan yang boleh saya kongsikan dalam siri webinar hari ini. Dan saya kembalikan kepada pengerusi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Profesor Dr. Hadi Ishak bin Sa'ad atas perkongsian ilmu yang cukup terkesan dan cukup bermakna sebentar tadi. Tadi Profesor ada menyentuh tentang tarikh keramat, jadi saya nak ulang kembali tentang tarikh keramat kita berkaitan dengan webinar ini. Ya, webinar kita ini ada tiga siri. Siri pertama pada hari ini, siri kedua ialah pada 4 September 2021, manakala webinar siri yang ketiga ialah pada 11 September 2021. Jadi saya mengharapkan agar semua yang ada di sini akan terus ya bersama-sama kita hinggalah ke akhir webinar ketiga nanti. Jadi insan wajar tak mudah mengalah, sentiasa ceria walaupun susah. Ceramah pertama selesailah sudah. Ceramah kedua kini dipersembah. Warga webinar yang dihormati sekalian, sebelum saya persilakan penceramah kedua untuk mengupas tentang perjuangan Syekh Johnny Talha, izinkan saya membacakan latar belakang beliau, iaitu nama Dr. Kamarul Effendi bin Hamimi, anak jati Kampung Teroso, Sungai Siput, Perak. Pengalaman mengajar, 10 tahun mengajar subjek pengajian Malaysia, TITAS dan juga hubungan etnik di Kolej Tunku Abdul Rahman, Cawangan Pulau Pinang dan juga Aktar di Cawangan Kampar, Perak. Dan 11 tahun menjadi pensyarah sejarah di UNIKL Cawangan Perak, dan beliau memperoleh PhD dari UPSI Tanjung Malim, Perak. Ya. Ini pun merupakan anak didik Prof. Ishak dan juga Prof. apa ni Jelani tadi ya. Jadi untuk itu saya persilakan Yang Berusaha Dr. Kamarul Effendi bin Hamimi, pensyarah kanan Universiti Kuala Lumpur Cawangan Perak, untuk mengupas topik berkaitan perjuangan Syekh Johnny Talha. Masa yang dibutuhkan juga sekitar 45 minit. Dipersilakan tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan moderator, Tuan Haji Zainal Arif bin Mat dari IPG Kampus Ipoh Perak. Boleh dengar suara saya dan slide ada keluar Tuan Haji? Okey, cantik. Ada slide. Alhamdulillah. Yang Berusaha Tuan Haji Zaidin Matno selaku pengarah arkib negarawan Arkib Negara Kuala Lumpur. Yang dihormati Dr. Ahmad Jelani Halimi selaku pengerusi Persatuan Sejarah Cawangan Perak. Kepada panelis kita pada hari ini, Tuan Profesor Ishak Sa'ad selaku Tok Guru saya, Supervisor PhD. Dan juga rakan PhD saya, Dr. Jeffrey. Seterusnya, seluruh warga Arkib Negara Malaysia, Kuala Lumpur, Cawangan Perak, ahli jawatankuasa Persatuan Sejarah Malaysia, Cawangan Perak, ahli-ahli persatuan, para pelajar IPTA, IPTS, dari UNIKL, dari IPG, dari UPSI, dan IPT-IPT yang lain. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala
kerana dengan izinnya dapat kita berwacana pada hari ini. Dan saya ingin merakamkan ribuan terima kasih kepada pihak Arkib Negara dan juga Persatuan Sejarah Perak yang telah memberikan ruang dan peluang kepada saya untuk berwacana pada hari ini memperihalkan tentang tokoh-tokoh Perak dalam perjuangan kemerdekaan. Dan pada hari ini saya akan menyorot perjuangan tokoh ulama seperti mana yang telah dinyatakan oleh Prof. Ishak tadi. Perjuangan kemerdekaan ini mempunyai beberapa sisi, sama ada dibawa oleh golongan agamawan, golongan nasionalis ataupun golongan radikal yang melibatkan pelbagai kaum. Jadi pada hari ini saya akan melihat dari sisi bagaimana pengaruh ulama yang terdahulu berjaya menggerakkan kesedaran itu. Dan hari ini saya akan memperkenalkan Syekh Junaid Tolah, ulama Islah dan penggerak kesedaran kemerdekaan di tanah Melayu. Okey, sebelum kita bermula dengan lebih lanjut perbincangan pada hari ini, mengapa saya memilih beliau sebagai tokoh yang ingin kita bincangkan? Tak lain tak bukan kerana golongan ulama ni merupakan golongan yang menjadi pencetus kepada perjuangan kesedaran kemerdekaan. Bukan kita menafikan peranan tokoh-tokoh kemerdekaan yang lain yang telah Prof. Ishak sebutkan tadi, termasuk peranan Tun Guru Rahman, Un Jaafar dan sebagainya. Tetapi kita kena ingat bahawa ulama inilah yang menjadikan pencetus kepada gerakan tersebut, kesedaran. Kita sering memberi penghargaan kepada kalau biasa, kalau kita dalam sukan lah, kalau lari 4x100, pemegang baton yang terakhir itu merupakan pemenang dan kita akan raikan kemenangan tersebut bersama dengan peserta yang terakhir ataupun pelari terakhir. Itu juga dengan pelajar universiti. Bila pelajar universiti berjaya dan sebagainya, pelajar masyarakat akan meraihkan dengan pensyarah universiti. Tanpa kita ingat bahawa kejayaan pelajar universiti ataupun pelari terakhir 4x100 itu dimulai dengan orang yang pertama. Kalau dalam konteks sukan, pelari pertama tu menjadikan pencetus kepada larian tersebut. Kemudian kalau pelajar, cikgu-cikgu di sekolah menengah, sekolah rendah, tadika merupakan pencetus. Cikgu sekolah tadika itu pencetus pada semangat pelajar itu untuk berjaya. Begitulah juga dengan gerakan kemerdekaan di tanah air yang pada peringkat awal tahun 1900 hingga 1930 digerakkan oleh ulama yang pada ketika itu belum lagi ada parti politik. Jadi kesedaran ulama inilah yang menggerakkan masyarakat untuk berjuang menentang British. Ulama merupakan tokoh agama, ilmuwan yang mendapat pendidikan di luar negara, di Timur Tengah, di India dan sebagainya. Bila mereka berada di sana, mereka melihat gerakan itu, gerakan kemerdekaan itu berlaku pesat. Di India, British, rakyat India menentang British. Di Mesir juga menentang British. Begitu juga di tempat-tempat lain. Jadi ulama Islah ini siapa? Ulama Islah ni bermaksud membaiki masyarakat supaya masyarakat kembali kepada agama. Agama menyuruh penganutnya, agama Islam menyuruh penganutnya untuk memerdekakan diri daripada penjajahan. Bangun daripada kegagalan, baik dalam bidang pendidikan, maju dalam ekonomi dan melarang daripada ditindas. Sebab itu ada konsep jihad. Jadi ulama Islah ini merupakan ulama yang menggerakkan masyarakat untuk rajin berusaha untuk kembali pada agama. Dan pada masa itu sekitar tahun 1900 hingga 1930-an, masyarakat Melayu terutamanya banyak terjebak dengan unsur khurafat, syirik dan mempunyai pegangan ataupun itikad yang salah, seperti menganggap rezeki secupak takkan jadi segantang, menunjukkan kurang berusaha ataupun menerima takdir. Jadi ulama Islah inilah yang cuba menggerakkan masyarakat sebelum kita nak mencapai kemerdekaan. Perkara awal yang perlu diketengahkan ialah mempunyai pendidikan yang seimbang, mempunyai kedudukan ekonomi yang baik, baru boleh melawan penjajah, baru boleh merdeka. Dan Islah ni dikaitkan dengan tajdid. Tajdid ni apa? Tajdid ni lah pembaruan. Sebab itulah ulama-ulama ni membuat pembaruan, baik dalam bidang pendidikan, bidang ekonomi, sehingga akhirnya menggerakkan masyarakat di tanah Melayu. Dalam konteks Syekh Junaid Tolah ni, menggerakkan kesedaran kemerdekaan di Padang Rengas.
yang telah membuat reformasi pendidikan moden di madrasah diniyah, menggerakkan kegiatan ekonomi dan menggerakkan kesedaran tentang British yang saya akan panjangkan lagi nanti. Okey, sedikit latar belakang Syed Junaid Tolah. Walaupun beliau berkelahiran Sumatera Utara, tetapi kehidupannya di tanah Melayu. Ya? Walaupun ada dua versi kelahirannya, iyalah biasa pada zaman dulu mana ada pejabat pendaftaran, kelahiran tidak didaftarkan segera. Jadi ada dua versi, tapi versi yang pertama lahir 1897 tu versi yang paling kuat, telah disepakati dalam Spina yang diadakan di Sumatera Utara pada tahun 2000. Lahirnya beliau pada 1897. Dan nama bapanya ialah Tolah Rangkuti. Dan pada peringkat awal, Syed Junaid Tolah ni namanya ialah Simanongga. Pelik nama dia kan. Simanongga ni bermaksud kelahiran yang sukar. Susah nak lahir rupanya. Dan beliau berketurunan Mandailing. Kemudian melanjutkan pelajaran tanah Melayu dan berkahwin dengan Sariah binti Haji Said, seorang anak ustaz di pada Rengas. Kan? Kemudian kahwinan mereka tidak panjang. Sakinah meninggal dunia dan berkahwin dengan adik Sakinah, iaitu Siti Sarah Said. Dan pada masa yang sama, Syed Junaid ini juga sering berulang alik antara pada Rengas dengan Sumatera Utara di hutan Palik. Jadi di sana juga beliau berkahwin dengan Rukiah Haji Ibrahim. Campur semua anak 20. Ya, dengan Sakinah Junaid, dengan Sariah dapat seorang Sakinah Junaid. Sakinah Junaid ni bekas isteri bekas Menteri Besar Kelantan, Datuk Asri. Ya. Dapat seorang anak. Dengan Siti Sarah dapat 13 dan dengan Rukiah dapat 6. Dan lepas berkahwin je dengan Sariah, melanjutkan pelajaran ke Mesir dan tinggalkan anak dan Sariah. Sebab itu orang dahulu dia memang suka dapat anak hasil daripada perkahwinan dengan ulama. Okey, seterusnya ini keluarga beliau. Di sebelah kiri beliau, Cik Junaid ni ialah Rukiah, isteri di Sumatera Utara. Dan Sakinah ni yang tengah berdiri di sebelah kiri, yang berdiri tu. Ini keluarga beliau lah, Cik Junaid. Okey, latar belakang pendidikan pada peringkat awal, sekolah dasar ataupun sekolah rendahnya di Sumatera Utara dan menuntut ilmu agama di Pondok Basilam. Dan di sinilah guru pondok tersebut, iaitu Syekh Abdul Wahab Rokan, menukarkan nama kepada nama Syekh Junaid. Dan Tolah tu menunjukkan tempat asal dari Tarlola. Dan nama Junaid ini merupakan ulama tasawuf yang terkenal pada waktu itu, iaitu Syekh Junaid Al-Baghdadi. Itulah puncanya dapat nama Junaid. Asalnya nama lain. Dan pada peringkat remaja, beliau menuntut ilmu ke pondok di Kedah dan di Madrasah Al-Masriah, madrasah yang pertama di Tanah Melayu pada 1906. Dan di situlah beliau akhirnya mendapat pendidikan moden, madrasah moden yang seimbang, kerana Ustaz Masri telah menyeimbangi sistem pendidikan di pondok tersebut dengan subjek yang moden, bahasa Inggeris, math, sains dan sebagainya. Dan dari situ beliau akhirnya berjaya keluar sebagai guru agama dan mengajar di Padarengas. Di Padarengas beliau berkahwin dan akhirnya melanjutkan pelajaran ke Universiti Al-Azhar. Selepas melanjutkan pelajaran di Universiti Al-Azhar, biasanya orang dahulu lepas pergi Mekah, pergi ke Mesir, pergi ke Mekah untuk menunaikan fardu haji. Dan di sana beliau sempat berguru dengan Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, Imam Masjidil Haram. Dan keilmuan yang ada pada Syekh Junaid menyebabkan beliau diterima menjadi Imam Masjidil Haram, mengajar anak-anak Melayu dan Nusantara belajar dengan beliau sebagai guru. Syekh Junaid juga menjadi imam bagi mewakili umat Islam yang bermazhab Syafi'i pada ketika itu. Setelah menuntut di Mekah dan juga di Mesir, akhirnya beliau pulang dan berbakti di Kampung Lalang. Maksudnya dia telah diikat dengan perkahwinan, maka dia kena baliklah ke Kampung Lalang. Tapi pada masa yang sama, sering berulang alik ke Sumatera Utara kerana di sana juga beliau menggerakkan madrasah. Okey, kita lihat kegiatan islah dalam bidang pendidikan. Apa kaitannya dengan pendidikan dan juga kemerdekaan? Kerana ulama-ulama seperti Syekh Junaid ini beranggapan
rakyat di Tanah Melayu belum bersedia lagi untuk merdeka kerana kekurangan ilmu yang seimbang, kerana kemiskinan, tidak punya sumber ekonomi, makan pun tak cukup. Jadi bagaimana nak berjuang menentang British yang pada ketika itu mempunyai kelengkapan yang cukup. Dan ulama-ulama ni dah belajar daripada sirah atau sejarah lampau. Perjuangan-perjuangan penduduk tempatan menentang British menghadapi kegagalan kerana dua faktor ini. Justru ulama-ulama ini telah menggerakkan pendidikan madrasah moden. Di samping memberikan pendidikan agama, mahu memberikan pendidikan yang seimbang dalam pelbagai aspek termasuk sains dan teknologi. Nah, dalam akhbar Neraca pada Ogos 1913 telah memaparkan berpuluh-puluh madrasah telah dibina di Perak hasil daripada perkembangan ustaz-ustaz yang balik dari Timur Tengah yang ada kesedaran setelah melihat gerakan kemerdekaan di luar negara itu berkembang rancak. Jadi bila mereka balik ke sini, mereka juga terangsang untuk menyemarakkan api perjuangan kemerdekaan itu melalui pendidikan anak-anak di madrasah. Akhirnya, pada peringkat awal, madrasah yang hanya berperanan memberi pendidikan agama yang seimbang menjadi medan ataupun markas pertemuan ahli politik. Malam jadi pusat latihan merekrut dan melatih anggota Angkatan Pemuda Insaf dan juga Angkatan Wanita Sedar menembak di Padang Rengas, iaitu di Madrasah Ad-Diniyah yang didirikan oleh Syekh Junaid Taha. Dan bukan itu saja, terdapat madrasah-madrasah lain yang juga agresif sekitar tahun 30-an. Seperti Madrasah Yayawiyah, sebelum ditubuhkan Madrasah Diniyah ni, Madrasah Yayawiyah juga telah ditubuhkan oleh Syekh Junaid. Yahya ni mengambil nama orang besar jajahan pada waktu itu yang menaungi madrasah tersebut. Walaupun telah disarankan oleh masyarakat setempat diletakkan nama Madrasah Al-Junaid, tapi beliau menolak. Ya, maknanya awal dahulu dia tak mementingkan nama. Tapi perjuangan menggerakkan organisasi itu sangat penting. Dan seperti yang Prof. Isa sebut tadi, AI Sharif juga menjadi pusat gerakan aktivis-aktivis politik berkumpul. Banyak pertemuan-pertemuan diadakan di Madrasah Ad-Diniyah juga. Ahmad Bustamam, Dr. Burhanuddin, Syekh Tahir Jalaluddin juga sering datang ke Madrasah Ad-Diniyah untuk membuat perbincangan dan rujukan bersama dengan Syekh Junaid. Itu peranan institusi madrasah pada ketika itu untuk menggerakkan kesedaran pelajar-pelajar dan juga masyarakat di Padang Rengas. Dan pada waktu itu bukan hanya Madrasah Diniyah saja, tetapi cawangan-cawangan Madrasah Diniyah telah tersebar ke setiap kampung. Dibuat cawangan-cawangan sehingga berbelas-belas cawangan, sekitar 12 cawangan sekitar Padang Rengas telah ada cawangan madrasah ini dan menggerakkan kesedaran masyarakat ketika itu untuk menuntut kemerdekaan. Reformasi pendidikan yang lebih bersepadu ni menggerakkan rakyat tentang kepentingan mempunyai ilmu yang seimbang dan mereka melihat bahawa telah menukar pemikiran masyarakat Melayu yang melihat pendidikan moden ni tak penting. Jadi secara tak langsung Syekh Junaid ni telah menukar anjakan paradigma pemikiran orang Melayu untuk mendalami ilmu yang pelbagai bidang. Okey, selain daripada madrasah menjadi pusat kegiatan tentang British, PKMM, Satuan Kebesaran Melayu Melaya, API dan sebagainya sering datang seperti mana yang saya sebutkan tadi ya, untuk berbincang bagaimana mereka ingin menggerakkan kesedaran itu. Kesedaran itu timbul hasil daripada mereka melihat umat Islam di seluruh dunia telah dijajah. Di Afrika, di India, di Timur Tengah, di Nusantara. Hasil daripada kesedaran tersebut, mereka juga melihat bahawa ekonomi umat Islam telah dijajah sebagaimana di Tanah Melayu. Dan aktiviti missionary juga sedang pesat dijalankan dengan sekolah-sekolah missionary yang tumbuh bagaikan cendawan selepas hujan. Maka perkembangan untuk mendirikan madrasah itu begitu kuat dalam masyarakat Melayu pada ketika itu. Dan penuntut-penuntut yang balik dari Timur Tengah ini menggerakkan kesedaran yang sama. Di samping mengajar, mereka juga menggerakkan menukar firqah pelajar-pelajar itu kepada gerakan menentang British. Pada masa yang sama, mereka mahu supaya masyarakat kembali pada ajaran Islam yang sebenar, hindari karut, bida'ah,
dan pada masa yang sama mahukan mereka maju dalam bidang pelajaran, ekonomi dan juga gerakan politik sehingga menuntut kemerdekaan. Dan inilah yang menggerakkan kesedaran itu. Sebab itu kita sebut penggerak kesedaran. Mereka bukan bergerak secara langsung terlibat dalam politik. Kerana sekitar tahun 30-an pada waktu itu belum ada satu pun pertubuhan politik digerakkan di Tanah Melayu. Dan tidak ada lagi istilah merdeka yang dilaungkan oleh tokoh-tokoh politik. Walaupun ulama-ulama ni telah menyatakan konsep kemerdekaan itu secara tidak langsung. Okey, faktor tuntutan agama ni sangat penting. Melihat bahawa kemunduran ekonomi, sosial orang Melayu tu menggerakkan mereka untuk kembali pada ajaran ini. Dan kita lihat bagaimana kegiatan islah yang telah dibuat oleh Syed Junaid untuk menggerakkan ekonomi supaya mampu untuk melawan gerakan British. Dia melaksanakan sistem wakaf di Padang Rengas. Dia telah menulis sebuah kitab kafiat tentang wakaf yang telah diterbitkan pada tahun 29. Beliau telah mengambil model yang telah dibuat sistem wakaf di Al-Azhar, universiti tanpa yuran, universiti yang membiayai pelajar secara percuma. Dan konsep itu telah diguna pakai untuk mendirikan madrasah di Kampung Lalang. Hasil daripada wakaf tanah orang kampung, akhirnya madrasah itu telah berjaya dibina di segenap kampung, cawangan-cawangan dan sebagainya. Pemikiran futuristik inilah yang menggerakkan masyarakat agar tidak bergantung pada orang ramai. Nah, kerana pada masa dahulu, orang Melayu mempunyai sikap rendah diri. Merasakan bahawa orang putih atau British ni hebat. Mereka tidak boleh dikalahkan. Kan? Mereka ni mempunyai segala kelengkapan teknologi. Orang Melayu tak tahu apa-apa. Jadi pemikiran itu telah diubah oleh Syed Junaid Tola dengan menggerakkan beberapa gerakan ekonomi. Antaranya menubuhkan syarikat seperti kedai runcit. Syarikat kilang padi pertama telah didirikan di Padang Rengas, kilang padi Melayu. Syarikat pengangkutan Silver Liner. Silver Lining ini merupakan syarikat pengangkutan bas. Kan? Sekitar tahun 30-an, orang Melayu di sekitar Padang Rengas telah mempunyai 30 buah kedai. Ada kedai getah, kedai dobi, kedai gudi rambut dan sebagainya. Hasil daripada gerakan yang telah dibuat oleh Syed Junaid Tola. Dan pelajar di madrasah juga belajar berdikari, menjahit, bersawah, mengutir rambut dan sebagainya. Dan ini secara tak langsung menggerakkan ekonomi orang Melayu pada ketika itu. Dan sekarang kita lihat kegiatan islah dalam politik untuk menggerakkan kesedaran kemerdekaan di tanah Melayu. Okey, seperti yang saya sebutkan tadi, gerakan ini bermula kerana pelajar ini mendapat inspirasi dari luar. Bagi golongan dari Sumatera Barat atau Sumatera Utara seperti Syed Junaid, Syed Tahir Jalaluddin, mereka mendapat gerakan tersebut dari usaha penentangan rakyat Indonesia terhadap Belanda. Kalau kita lihat, tokoh-tokoh yang telah disebutkan oleh Profesor Ishak tadi mempunyai susu galur dari Sumatera ataupun dari Indonesia. Sama ada mereka di ibu bapanya lahir di sana ataupun mereka yang lahir di sana. Sebahagian daripada mereka menuntut di sana. Seperti Dr. Burhanuddin Al-Helmi belajar di Sumatera Utara. Khadijah Siddiq pun belajar di pondok di sana. Ya? Jadi mereka ni mendapat inspirasi gerakan yang berpusat di Sumatera. Pusat penentangan gerakan menentang Belanda. Jadi apabila Syed Junaid ni mempunyai pengalaman kehidupan menentang Belanda, beliau juga pernah ditangkap oleh Belanda kerana menentang gerakan tersebut. Dan beliau juga telah melarikan diri ke tanah Melayu, pelarian politik ya. Jadi akhirnya gerakan ini diteruskan di tanah Melayu untuk menentang penjajah. Kan? Sama juga dengan keadaan apabila Syed Junaid pergi ke Mesir. Beliau telah terlibat dengan persatuan pelajar. Pelajar Indonesia Melaya. Dan hasil daripada persatuan ini mereka menubuhkan surat khabar yang diedar ke tanah Melayu untuk menggerakkan kesedaran itu. Kan? Jadi ada persamaan antara penduduk di tanah Melayu yang dijajah oleh British dengan penduduk Indonesia yang dijajah oleh Belanda. Dan mereka ada inisiatif atas kesedaran agama, atas kesedaran melihat perkembangan semasa negara-negara lain telah berjaya merdeka. Akhirnya India berjaya menyahkan British, gerakan di Mesir, gerakan di China, gerakan di negara-negara lain ini menggerakkan kesedaran orang Nusantara, baik dari Indonesia, baik dari Malaya, tanah Melayu ini menentang penjajahan British dan juga Belanda.
dan mereka telah menerbitkan seruan Azhar, kan? Supaya pelajar-pelajar Melayu di sana dan pelajar-pelajar di sini sedar, masyarakat di sini sedar bahawa negara luar telah merdeka. Inilah bibit-bibit kesedaran itu telah dipupuk pada peringkat awal, diedarkan majalah-majalah ini, Pilihan Timur, Almanah dan sebagainya, supaya gerakan nasionalisme itu menyerap dalam masyarakat Melayu pada ketika itu. Dan pada masa yang sama, gerakan-gerakan islah, gerakan-gerakan ini dibawa oleh ulama ini, gerakan kaum muda misalnya, membawa dan menerbitkan majalah islah seperti Al-Imam, Al-Ikhwan, Saudara, yang dipimpin oleh Syed Syed Al-Hadi dan juga Syed Tahir Jalaluddin. Jadi majalah-majalah ini menjadi alat propaganda untuk menggerakkan kesedaran orang Melayu tanpa disedari oleh British, ya. Akhirnya kita lihat apabila Syed Junid balik ke Indonesia, beliau turut terlibat dalam kegiatan anti kolonial Belanda. Akhirnya ditangkap dan dibuang ke Diegol. Namun alhamdulillah beliau berjaya melarikan diri, menjadi pelarian politik dan pulang ke tanah Melayu. Dan pada masa yang sama, apabila Jepun menduduki tanah Indonesia, beliau kembali ke kampung halamannya untuk menggerakkan perjuangan menuntut kemerdekaan Indonesia, kerana kemerdekaan Indonesia itu belum lagi diiktiraf oleh Belanda. Kan? Bila Jepun menyerah kalah, Indonesia mengisytiharkan terus kemerdekaan pada 17 Ogos 1945. Dan Syed Junid telah dipanggil untuk balik kerana untuk mengetahui badan pertahanan Sabilullah di Sumatera. Ini macam bersenjata lah, ya. Di sini menunjukkan ketokohan Syed Junid sebagai penggerak jihad di Sumatera. Dan apabila akhirnya Indonesia diiktiraf kemerdekaannya, Syed Junid pulang ke tanah air. Dan pada hari pengiktirafan 17 Ogos 1945 tu, orang-orang di Kuala Kangsar, di Padarengas, meraihkan kemenangan dan juga kemerdekaan Indonesia dengan mengibarkan bendera Sang Saka Merah Putih. Jadi menunjukkan bahawa gerakan itu mempunyai pertalian dan juga persaudaraan untuk menentang penjajahan. Dan rakyat di Tanah Melayu sangat bersemangat untuk menggerakkan kesedaran yang sama. Dan akhirnya Syed Junid pulang ke Tanah Melayu, menggerakkan kesedaran itu, menyuntik semangat yang sama kerana Indonesia telah merdeka. Markas Madrasah Diniyah telah menjadi markas pertemuan pemimpin-pemimpin radikal, dan madrasah ini telah menjadi perhatian British, ya. Dan pada hari pengisytiharan kemerdekaan Indonesia itu, beberapa tokoh telah ditangkap, pejuang-pejuang yang telah meraihkan kemenangan perarakan tersebut, kan? Kerana British bimbang dengan gerakan tersebut akan bercambah di tanah Melayu, kan? Persatuan Rakyat Indonesia Semenanjung, kan? Yang menganjurkan gerakan tersebut. Syed Junid Tola juga membentuk draft kemerdekaan bersama dengan Dr. Burhanuddin Al-Helmi. Antara orang yang membentuk draft kemerdekaan dan diisytiharkan di Masjid Hururiah atau disebut sebagai Masjid Merdeka pada tahun 47 di Padarengas. Maksudnya Dr. Burhanuddin Al-Helmi telah bersedia ke arah itu dengan bantuan ulama-ulama ini, kan? Tapi memandangkan mereka berhaluan kiri yang tak diiktiraf oleh British, maka baton kemerdekaan itu diserahkan kepada golongan kanan, kan? Okey, dalam satu demonstrasi yang diadakan secara besar-besaran di Kuala Kangsar, Anjuran Api dan Awas, Syed Junid telah berucap di Padarengas untuk memberi semangat kepada demonstran yang akan ke Kuala Kangsar, kerana mereka ingin membuat satu demonstrasi menentang Malay Union. British telah menyekat bas-bas daripada Padarengas ke Kuala Kangsar. Dengan semangat yang dikobarkan oleh Syed Junid Tola, mereka telah mendapat inspirasi untuk berjalan kaki sejauh 12 km. Syed Junid Tola telah berucap, memberi kata-kata semangat di Padarengas, dan mereka bergerak beramai-ramai ke Kuala Kangsar. Dan pada waktu itu Profesor Dr. Zulkifli Muhammad memberikan ucapan yang berapi-api menentang
penjajahan Inggeris melalui Malay Union, kan? Mereka ingin menubuhkan Malay Union. Dan di samping itu, Sheikh Junaid Tola ini bukan sahaja memberi perhatian kepada perjuangan umat Islam di tanah Melayu, tetapi juga memberi perhatian kepada perjuangan umat Palestin. Maksudnya perjuangan untuk menuntut kemerdekaan itu turut dirasai oleh beliau dengan nasib umat Islam di Palestin apabila negara itu telah diceroboh oleh Yahudi pada tahun 1948. Okey, jadi beliau telah mengutip derma, siri-siri kuliah beliau telah digerakkan dan wang telah dihantar ke Palestin untuk menyokong kepada gerakan tersebut. Ya. Namun begitu, usia Sheikh Junaid Tola ini tak panjang. Umur 51 telah meninggal dunia. Kebetulan beliau meninggal dunia bila pulang ke Sumatera Utara. Kan? Walaupun Sheikh Junaid tidak panjang umurnya, tapi beliau punya jasa terus berkembang. Ya, sehingga kini, Madrasah Diniyah pada Rengas masih kukuh berjalan. Kan? Dan di Sumatera Utara juga ada Madrasah Diniyah yang sama, yang lebih awal didirikan di pada Panjang. Dan sehingga kini madrasah antara kedua-dua ni sering mengadakan aktiviti bersama, lawatan dan sebagainya. Dan Sheikh Junaid Tola juga mengadakan kegiatan ekonomi yang sama juga di Sumatera Utara dalam siri ziarah dan juga lawatan beliau antara kedua-dua tempat ini. Jadi saya yakin sekiranya umur Sheikh Junaid Tola ni panjang, beliau juga akan ditangkap sebagaimana selepas 3 bulan kematian beliau. Pada 3 bulan kemudian, pada Jun 1948, ramai aktivis kemerdekaan tanah air telah ditangkap, termasuk Ustaz Abu Bakar Al-Bakir yang menubuhkan Hizbul Muslimin, dan ramai aktivis di Madrasah Diniyah dan juga masyarakat yang aktif di Padang Rengas juga telah ditangkap kerana menyokong gerakan untuk menentang British di tanah Melayu. Jadi saya yakin kalau umur beliau panjang pun mungkin juga akan ditangkap oleh British. Itulah demikian kalau kita lihat perjuangan orang terdahulu yang menggunakan pelbagai cara. Cara ekonomi ada, cara pendidikan ada, cara politik pun ada untuk menggerakkan masyarakat. Sebab bukan semua orang Melayu pada waktu itu mahu menentang British. Ada yang menganggap British ni baik. British ni membawa kemajuan. British ni menjaga keamanan. Kita tak nafikan bahawa British memang ada peranan memberikan kemajuan itu. Tetapi kemajuan mereka buat itu sebenarnya untuk mereka. Mereka mendirikan jalan raya, membuat jalan raya, membuat jambatan, buat sekolah. Semua ada tujuan. Sekolah untuk tujuan anak-anak mereka juga pergi ke sekolah. Untuk tujuan missionary. Jalan raya dibuat untuk tujuan memudahkan mengangkut hasil masul tanah Melayu ke England. Jadi keperluan itu sebenarnya adalah untuk kepentingan mereka juga. Dan buktinya apabila mereka tewas dengan Jepun, mereka melancarkan taktik bumi hangus. Habis dibom, dibakar, dimusnahkan hospital dan sebagainya hingga rakyat tanah Melayu menderita. Menderita kerana tidak punya kemudahan tersebut, tidak punya kemudahan hospital, ramai yang mati, sakit dan sebagainya. Jadi sebenarnya British datang untuk menguasai ekonomi dan juga sistem politik kita. Dan apabila mereka tewas, mereka balik. Kan? Kemudian mereka datang kembali untuk menjajah apabila Jepun pulang. Jadi seperti saya beritahu tadi, tak semua orang Melayu menentang. Golongan aristokrat, kan? Golongan bangsawan. Agak lenient dengan British ni kerana mereka dijanjikan untuk mendapat pemerintahan sekiranya British pulang nanti. Jadi tak semua orang Melayu menentang British. Jadi bagaimana nak memupuk kesedaran itu agar menentang, kerana ulama-ulama ni telah dapat mengesan bahawa imperialis kolonial ini bertujuan untuk menjarah ekonomi, menjarah politik dan juga sosial, termasuk dari segi kegiatan keagamaan. Jadi kesimpulannya, Sheikh Junaid Tola merupakan ulama futuristik walaupun daripada Sumatera, tapi menabur bakti di negeri Perak, menggerakkan kesedaran tersebut. Seorang ulama yang futuristik mahu melihat masyarakat
maju dalam pelbagai bidang, menggalakkan masyarakat menguasai pelbagai ilmu yang pada waktu itu kebanyakannya menganggap sekolah pondok atau sekolah agama ni tak ada fungsi ekonomi, hanya belajar agama. Jadi telah mengubah paradigma dan konsep itulah telah menjayakan sekolah-sekolah agama sekarang hari ini. Sekolah menengah kebangsaan agama, sekolah menengah ini adalah sekolah menengah moden yang diasaskan oleh golongan ulama' dahulu yang melihat perlunya sekolah agama seimbang dari pelbagai aspek ilmu pendidikan. Dan kesedaran yang telah dibawa oleh ulama' sejenak ini untuk masyarakat menguasai ekonomi menjadikan mereka terkehadapan dan mampu untuk menuntut kemerdekaan daripada bangsa penjajah. Sehingga menyebabkan penjajah merasakan bahawa gerakan kemerdekaan ini datang dari pelbagai penjuru, daripada penjuru tokoh agama, daripada gerakan radikal, gerakan bersenjata, api awas, komunis, gerakan nasionalis, gerakan daripada media massa, surat khabar dan sebagainya, menyebabkan British sebenarnya terpaksa memberikan kemerdekaan kepada kita. Kerana mereka telah melihat di tempat-tempat lain mereka telah dinyahkan. Jadi bagaimana dengan pendekatan tanah Melayu sekiranya mereka tidak melenturkan api perjuangan kemerdekaan ini, maka mereka akan dinyahkan dengan lebih awal tanpa dapat mengeksploitasi hasil bumi negara. Jadi kesedaran yang telah dipupuk oleh ulama-ulama ini menjadikan masyarakat berjuang untuk menentang British. Dan Syekh Junaid Tolah berjaya menggerak kesedaran itu melalui pendidikan, dakwah, dan kesedaran itu timbul dalam sanubari masyarakat tempatan, terutama orang Melayu, untuk menuntut kemerdekaan. Dan gerakan itu telah disambung oleh golongan-golongan yang lain setelah mendapat kesedaran itu. Digerakkan oleh golongan nasionalis, termasuk golongan yang mendapat pendidikan Inggeris, seperti Zabar, seperti juga Ong Jaafar dan juga Tunku Drummond, Tun Tan Cheng Lock, Tun Sambatan dan sebagainya. Hasil kesedaran bahawa tanah Melayu ini perlu dimerdekakan. Saya rasa demikianlah tadi sedikit penerangan yang dapat saya sampaikan tentang Syekh Junaid Tolah. Jadi kesempatan ini saya nak ucapkan terima kasih sekali lagi kepada pihak Arkib Negara yang telah memberikan kerjasama untuk kita mengadakan program pada hari ini, dan juga Persatuan Sejarah Malaysia, Cawangan Perak, yang telah mengadakan wacana seperti ini. Moga-moga pada masa akan datang kita akan dapat menggerakkan lagi program-program seperti ini. Dan kepada pelajar-pelajar ataupun hadirin yang mengikuti program pada hari ini, bahan-bahan yang kita peroleh ini banyak kita peroleh daripada Arkib Negara. Jadi kita boleh mengunjungi Arkib Negara sama ada di Ipoh ni, dekat Meru ada, kan, banyak bahan-bahan yang berkaitan dengan tokoh-tokoh Perak, ataupun di Arkib Negara di Kuala Lumpur. Banyak file-file persendirian yang kita boleh rujuk tentang ketokohan-ketokohan mereka ini. Dan tujuan kita menyungkir ketokohan-ketokohan yang tak didendangkan ni ialah kerana kita ingin mendendangkan bahawa mereka juga merupakan penggerak kesedaran. Kan, ada ramai lagi tokoh-tokoh yang boleh kita ketengahkan, dan pada siri-siri akan datang kita akan ketengahkan lagi tokoh-tokoh dari pelbagai kaum yang turut menggerakkan kesedaran itu. Sekian, Tuan Moderator. Jadi saya rasa itu saja. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, majlis mengucapkan terima kasih kepada Dr. Kamarul Effendi atas ilmu yang diberikan tentang perkisahan perjuangan Syekh Junaid Tolah. Walaupun beliau bukanlah anak jati Perak, tetapi semangat untuk memperjuangkan kemerdekaan tanah air. Terima kasih, Dr. Kamarul. Sama-sama, Tuan Haji Zainal. Sebelum saya meneruskan dengan acara yang berikutnya, izinkan saya untuk membacakan ahli panel yang akan diundang untuk siri webinar yang seterusnya. Ya. Untuk siri yang kedua pada 4 September 2021, ahli panelnya tiga orang, terdiri daripada Profesor Madia. Ahli panel pertama, Profesor Madia Dr. Nazilah Li dari UPSI Tanjung Malim. Panel yang kedua, tokoh kita dalam apa ni, Satu Sejarah Perak ini, iaitu pengurusi kita sendiri, ya, Dr. Jelani Halimi. Beliau merupakan mantan Profesor
di Universiti Sains Malaysia, ya, dan sekarang ini memegang jawatan sebagai pengurusi Sejarah Malaysia Cawang dan Perak. Dan panel yang ketiga ialah Encik Ibrahim Ahmad yang berpensyarah dari Universiti Kuala Lumpur Cawang dan Perak. Untuk siri yang ketiga pula yang akan diadakan pada 11 September nanti ialah dua panel sahaja setakat inilah, ya. Setakat ini kita tak akan tampilkan dua panel. Mungkin pada saat akhir nanti kita akan cukupkan dengan tiga orang panel juga nanti, ya. Panel yang pertama ialah Dr. Garrison, pensyarah kanan dari IPG Kampus Ipoh. Manakala panel yang kedua pula ialah Dr. Aizat, itu pensyarah dari UMC Kuala Lumpur Cawang dan Perak. Dan saya juga ingin memberi ruang dan membuka ruang, ya, kepada pengerusi arkib Malaysia Tuan Haji Zaidin untuk memberikan sedikit ucapan pada akhir webinar kita pada hari ini, ya. Harap Tuan Haji Zaidin bersedia nantilah sebagai penutup nanti, ya, untuk membicarakan atau berkata sesuatu berkaitan dengan webinar kita ini. Baik, mengail ikan di hujung muara oleh sekawan gadis jelita, tampilah tuan untuk berbicara tentang tokoh wanita. Seterusnya, izinkan saya membacakan pidata penceramah kita yang ketiga. Nama beliau ialah Dr. Muhammad Jeffrey bin Haji Mat Lazim, anak kelahiran Kota Lama Kiri, Kuala Kangsar, Perak. Ya, pendidikan awal Sekolah Kebangsaan Sultan Idris II Kuala Kangsar, kemudian ke SMK Selipot Kuala Kangsar dan seterusnya ke Maktab Perguruan Sultan Abdul Halim Sungai Petani Kedah. Melanjutkan pelajaran peringkat sarjana muda sastra sejarah di USM, ijazah sarjana sains politik di UKM dan ijazah doktor falsafah sejarah Malaysia di UPSI Tanjung Malim Perak. Berpengalaman luas dalam bidang pendidikan melebihi 30 tahun sejak 1990, pernah bertugas sebagai guru di Sekolah Kebangsaan Serting 3, Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Serting, Sekolah Menengah Kebangsaan Serting Felda Negeri 9 dan Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Haji Muhammad Taib Cemoh Perak sebelum meneruskan perjuangan perkhidmatan beliau di IPG Kampus Ipoh. Ini merupakan pensyarah kanan di Unit Kerja Sosial Jabatan Sains Sosial IPG Kampus Ipoh. Beliau juga merupakan, ya, orang kuat PSM Cawang dan Perak, ya, merupakan setiausaha kehormat Satuan Sejarah Malaysia Cawang dan Perak dan ahli dalam Persatuan Sejarah Lisan Malaysia. Pernah membentangkan kertas kerja dalam persidangan nasional dan juga antarabangsa, pernah menulis artikel dalam buku-buku ilmiah bidang sejarah Malaysia. Pernah juga terlibat dalam penulisan kreatif, terutama sajak, dan pernah menjadi deklamator jemputan dalam program puisi dan lagu antarabangsa di Pulau Pangkor dalam program Pulara 2013 anjuran Kerajaan Negeri Perak. Ya, jadi hebat tokoh kita yang ketiga ni, tidak kurang juga hebatnya. Jadi warga webinar ini disandungi sekalian, untuk tidak melengahkan masa, saya mempersilakan Yang Berusaha Dato' Muhammad Jeffrey bin Haji Mat Lazim untuk menyentuh isu perjuangan tokoh pejuang wanita Perak, iaitu Putih Mariah binti Ibrahim Rashid, the one and only. Saya bagi masa sehingga jam 11:30 pagi ini. Jadi dipersilakan, Doktor. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kekanda rakan sejawat saya, Encik Zainal Arif bin Mat, pensyarah kanan jabatan bahasa Melayu SPD Kampus Ipoh, ya, tak kurang juga hebat orangnya ni, ya. Kalau kita susur galurkan dia, memang dia sangat-sangat orang yang sangat berpengalaman lah, ya, sama dari segi protokol dan juga pesuruh jaya pergi Perak untuk penangkap, ya, dan dalam bahasa apatah lagi lah, kan, itu memang bidang makanan dia lah, ya. So saya kanda terima kasih atas penerimaan sebagai moderator pada pagi ini. Yang berbahagia Tuan Pengarah IPG Kampus Ipoh, Dr. Yahya bin Osman, ya, yang kini diberitakan kurang sihat. Jadi saya secara pribadi dan minta mohon kepada warga net sekian untuk mendoakan kesihatan Tuan Pengarah saya, Dr. Yahya, agar cepat sembuh. Okey, yang dihormati (tuh)
ketua jabatan saya Encik Azmi bin Muhammad, ya, ketua jabatan saya Kosia. Yang dihormati juga rakan-rakan daripada Arkib sama ada di Kuala Lumpur, Encik Zahidin, di HQ dan juga di Meru, Perak, ya, banyak menyumbang membantu kami lah dalam sebagai penyelidik ni, ya, memudahkan kerja kami. Terima kasih, ya. Banyak lagi sebenarnya hubungan kita perlu kami kena kacau lah untuk mencari maklumat dan sebagainya, kan. Terima kasih banyak-banyak. Begitu juga yang saya hormati, ya, sifu saya, penyelia saya lah untuk PhD saya, Prof. Musaq Sa'ad, dan juga rakan kombo saya, Dr. Kamarul Afendi, ya. Juga tak lupa kepada Dr. Jalani, ya, datuk lah datuk kepada Prof. Musaq ni, ya. Prof. Musaq lahir daripada tangan buah tangan Prof. Jalani, saya daripada Isak, jadi kami cucu lah kepada Dr. Jalani dari segi PhD kami. Okey, juga sebagai pengerusi Persatuan Sejarah Malaysia Perak, Perawangan Perak lah, Malaysia Perak. Okey, rakan-rakan guru, rakan-rakan pensyarah yang berada sekitar semua sekitar Perak dan juga seluruh negara lah, ya. Anak siswa-siswi guru IPG Campus Ipoh dan juga IPG Campus lain pun, begitu juga dengan siswa-siswi IPTA, IPTS, ya. Tak lupa juga, ya, semua yang mengenali yang masuk dalam webinar pagi ini, dan juga yang paling bekerja keras pagi ini untuk technician untuk melancarkan proses live kita ini ialah anak saya lah, ya, Akirah dan juga Abu serta Abu Light serta Azim yang kontrol ini, ya, supaya kita lancar, ya, insyaAllah. Terima kasih. Dan juga semua yang mengenali yang terlibat dalam webinar pada pagi ini. Baik. Kalau kita dengar daripada kupasan Prof tadi, ya, Prof ni memang orang yang kalau kata Ahmad Bustaman tu mungkin dia ambil sikit kot Ahmad Bustaman punya aura tu, ya, bila dia membicarakan tu, ya, begitu semangat. Ni kalau pergi perang berlepas ni, Prof Isa ni, ya. Jadi beliau begitu semangat menyatakan dan memberitahu pada kita, membuka bicara kita ialah mengenali, ya, usul galur beberapa cabang perjuangan sama ada nasionalis, dikata dicok sebagai haluan kiri, ulama dan sebagainya, ya, ideanya berbeza, ya, tetapi matlamatnya sama. Namun begitu, atas dasar kepentingan penjajah dan sebagainya, pengkelasan ini berlaku. Mau tak mau, ya, mau tak mau, pengkelasan ini berterusan sehingga zaman berzaman. Jadi pihak penyelidiklah yang cuba mengetengahkan idea, tapi terpulanglah pada penerimaan pendengar-pendengar sekalian, ya, ataupun pengkaji-pengkaji sekalian, di mana tuan-tuan meletakkan. Bagi kami penyelidik, kami meletakkan fakta. Jadi penilaian dan sebagainya terpulang pada masing-masing punya argumen ataupun pendapat. Baik, saya berbeza dengan Prof. Isak tadi, ya, saya melihat pada tokoh nasionalis. Kita tak kira bagaimanapun, macam saya kata tuan Prof. Isak, kita melihat kepada perjuangan itu dan dia bermula daripada anak, berasal daripada anak Perak. Baik. Saya tampilkan, ya, di sini sekejap, ya, saya ketengahkan saya punya bahan. Okey, tuan-tuan boleh lihat, ya? Boleh, ya, semua? Tolong bagi feedback. Nampak, tak ada. Okey. Baik. Nampak, baik. Right. Terima kasih. Baik. Cuma dia terlalu besar. Tak nampak. Tidak. Tu. Okey. Yes. Baik. Now, saya tampilkan seorang tokoh nasionalis, ya, Putih Mariah Ibn Rashid, dan beliau ini benar-benar tak didendangkan walaupun dia orang selepasnya begitu popular dan boleh dikenali bila kita sebut seorang lah. Baik, siapa sebenarnya? Sekejap, ya. Okey. Siapa sebenarnya Putih Mariah ini? Ya? Kita lihat pelbagai nama muncul walaupun tidak banyak, tetapi wanita ini sangat kurang daripada segi diketengahkan. Okey? Baik, sekejap, ya. Right. Okey. Nah, kita lihat di sini. Inilah orangnya, Putih Mariah Ibn Rashid, ya. Nama yang tidak asing dalam politik tanah air,
ya, pada awal sebelum merdeka, ya, tetapi selepas hampir merdeka namanya tenggelam, right? Okay. Allah Akbar, tak boleh bina. Okay. Ini buat tinggal senang. Allah Akbar. Baik, tokoh ini, dia dilahirkan pada 8 Disember 1914 di Kuala Kurau, Perak. Biasalah bila tidak ada satu yang tepat, ya, kebanyakan Leonard Mendelssohn, Prof. Ramlah Adam dan beberapa tulisan lain menyatakan beliau dilahirkan pada 1924 di Kuala Kangsar, ya. Banyak dikatakan di Perak saja ataupun di Kuala Kurau ini apabila beliau menulis sendiri, ya, dan saya ambil ketikannya dalam pertiwi dan juga disahkan oleh anaknya. Beliau dilahirkan pada 8 Disember 1914 di Kuala Kurau, Perak, ya. Bapanya Ibrahim Rashid, ya, seorang keturunan India Sri Lanka yang bermuhasatin datang ke Tanah Melayu, ya, dan berkahwin dengan ibunya Kesum bin Syekh Abdul Kadir Jalani, iaitu seorang wanita keturunan Yaman. Ya. Baik. Seterusnya, ya, bapanya seorang yang berpendidikan dan bertugas sebagai salah seorang pegawai tadbir kerajaan, ya. Dan kerajaan kita faham kerajaan pada masa itu ialah kerajaan British. Baik. Seterusnya, beliau mendapat pendidikan awal, ya. Putih Melayu mendapat pendidikan awal di sekolah St Agnes di Intan. Kemudian sekolah St. Agnes ini tukar kepada sekolah rendah kebangsaan konvent Teluk Intan, sehingga hari inilah dia bermula pada 1975 ditukar nama. Baik, oleh kerana pada masa tersebut walaupun kanak-kanak ataupun wanita, ya, pada masa itu tidak digalakkan untuk bersekolah lebih tinggi, ya, ataupun tidak dibenarkan melanjutkan pelajaran atau tidak dibenarkan sekolah langsung, ya. Namun berbeza dengan Putih Mara ini, oleh kerana bapanya terutamanya berpendidikan, jadi dia berusaha untuk menghantar anaknya ke sekolah aliran Inggeris dan terpaksa berpindah ke Ipoh, ya. Sekolah Inggeris pertama yang diduduki ataupun dimasuki oleh Putih Mara ialah sekolah Anglo-Chinese Ipoh, ya. Sekolah Anglo-Chinese ini juga ditukar pada sekolah kebangsaan perempuan Methodist pada 1959. Baik, ketika ini, masa persekolahan ini, ya, mendirikan rumah tangga pada dengan Danal Abbas, ya, Tan Sri, seorang pelatih muda dalam perkhidmatan kerajaan, Malay Administrative Service atau MAS. Now, di sini juga terdapat beberapa percanggahan fakta di mana dikatakan beliau telah berhenti pada darjah 2 persekolahan beliau, ya. Dikatakan kerana kematian, oleh kerana kematian ayahnya, dan terbantutlah pendidikan beliau sehingga darjah 2 saja. Namun apabila saya sempat, ya, bertemubual dengan anaknya, ya, yang masih hidup itu, menyatakan anak tak bersetuju, ya, kerana dikatakan datuknya meninggal pada tarikh ini dan begini, dan sepatutnya mak ibunya ni, iaitu Putih Merah ini, meneruskan pelajaran sampai ke peringkat yang menengah, ya. Okey, apapun dalam tercatat dalam sejarah, ya, kita tercatat di situlah, ya. Jadi penemuan saya itu tidak begitu, tapi tak apalah, ya. Kita melihat kepada yang seluruhnya, dikurniakan 6 orang cahaya mata, 2 orang meninggal waktu kecil oleh kerana tidak ada kemudahan kesihatan pada masa tersebut seperti sekarang. Jadi tinggallah 4 orang, iaitu Zainul, Zain Zahari, Zain Azrai dan Zaini Kamariah. Okey. Baik. Inilah keluarga beliau, ya, Tan Sri Zainal Abidin bin Abbas, ya, anak sulung beliau di sebelah kirinya, ya, Zainul. Di sebelah belakang itu ialah anak keduanya, ya. Zain Azhari yang saya temui, kemudian Zain Azrai, kalau semua orang masih ingat Zain Azrai pernah menjadi duta dan sebagainya di Malaysia, jadi kursi Petronas dan sebagainya, dan juga sebelah kanan, ya, Tan Sri Zainal Abidin adalah anak bongsunya. Baik,
tuan-tuan, daripada gambar ini, saya ketika 2013 saya menemui mereka, ialah masih hidup, ialah Zaini Kamaria dan juga anak bongsunya dan juga Zain Azhari yang berdiri pakai baju batik belakang itu, right? Baik, macam mana perjuangan yang bermula, bagaimana ya? Perjuangannya bermula apabila apabila melihat orang Melayu ketika itu semakin teruk kedudukan ekonominya, kedudukan kehidupan ekonomi pun tidaklah, hidupnya begitu teruk dengan macam seperti merempat di negeri sendiri. Okey, terutama selepas Perang Dunia Kedua. Kedudukan Jepun, tekanan keganasan oleh Parti Komunis Melayu, PKM dan juga MPJA dan Bintang Tiga, keganasan yang mereka lakukan menyebabkan Putih Mara sedar bahawa mereka, orang Melayu terutamanya, maruah politik begitu rapuh dan sukar nak bangun kalau sekiranya terus berterusan begitu. Kemudian berlakunya peristiwa berdarah Kampung Bagan dan juga Sungai Manik di Perak pada akhir 1945 disaksikan oleh beliau. Ya. Begitulah perjuangan awalnya, bagaimana beliau dengan secara beraninya meninggalkan keluarga, mas naik lori pergi ke kampung-kampung ini untuk membantu selepas diserang. Ya. Penduduk-penduduk yang selepas diserang dibunuh, dibakar rumah-rumahnya dan sebagainya. Mereka telah masuk untuk membantu mengeluarkan atau siapa yang hidup masih diberi perubatan dan sebagainya. Okey, ini diceritakan, digambarkan bagaimana mereka, terutama orang Melayu yang diserang, dibakar hidup-hidup. Ada yang ditangkap di bawah hutan dan hilang tanpa berita. Ya? Jadi usaha-usaha bantuan ini menyebabkan beliau begitu sedar di mana kedudukan orang Melayu ketika itu. Dan inilah yang jadi platform kepada bagaimana akhirnya dia menyatakan bahawa dia tidak boleh berada di luar kota atau di luar padang. Dia kena masuk dalam itu untuk sama-sama memainkan peranan. Jika tidak, begitulah seterusnya orang Melayu. Dan semangat inilah yang dibawa untuk meneruskan karier politiknya selepas itu. Baik. Nah, bermulanya bila beliau dengan semangat yang begitu berkobar-kobar ya untuk memperjuangkan, tiba-tiba ataupun muncullah pada 1938 sebenarnya Perikatan Melayu Perak telah ditubuhkan oleh Datuk Panglima Bukit Gantang, ya, Datuk Abdul Wahab Aziz. Kemudian secara rasminya telah diwujudkan ya Perikatan Melayu Perak pada 27/1/1946. Tanpa berlengah lagi seperti orang disorongkan bantal, orang mengantuk disorongkan bantal, dia terus menyertai Perikatan Melayu Perak dan dilantik sebagai setiausaha bahagian wanita. Rentetan daripada keperjuangan beliau ataupun semangat keperjuangan beliau, beliau telah dihantar ya, menjadi wakil Perikatan Melayu Perak ke Kongres Melayu pertama ya, yang Prof. Isak terangkan tadi pada 1 hingga 4 Mac 1946 di Kampung Baru di Kelab Hutan Saiman. Ya. Beliau menjadi pemerhati, 9 orang pemerhati dan 6 orang yang menjadi wakil Perikatan Melayu Perak, dan beliaulah merupakan satu-satunya wanita yang mewakili Perikatan Melayu Perak itu untuk pergi ke kongres tersebut. Ya, selama 4 hari beliau melihat bagaimana ucapan-ucapan yang berapi-api seperti yang telah diberitahu oleh Profesor Isyak tadi, ya. Di situlah beliau melihat bagaimana penyatuan orang Melayu begitu hebat, ya. Dan selepas itu, ya, apabila UMNO ditubuhkan, dijanjikan untuk ditubuhkan memorandum atau resolusi pada 1 hingga 4 itu dipersetujui untuk dibawa lebih lanjut, ya, begitulah munculnya pada persidangan yang kedua, ya, tubuhnya UMNO pada mulanya UMNO, ya, United Malay Organization. Kemudian apabila Zabar mencadangkan, didabakan tambah kepada nation, kebangsaan. Jadi berlakulah jadi UMNO, sempurnalah sampai sekarang. Baik, selepas itu beliau telah dilantik sebagai pegawai Jabatan Kaum Ibu. Jabatan ini juga ada berbeza, ya. Dia Madison kata pegawai, ya, dia kata pengawas, ya. Dia ada pengawas kaum, Jabatan Kaum Ibu ataupun pengawas kerja Jabatan Kaum Ibu, begitulah, ya. Jadi lantikan ini pada 4/7/1947 menjadikan beliau merupakan kaum ibu pertama untuk UMNO, ya. Di sinilah
malangnya nama beliau tidak dikenali. Kalau kita lihat kepada nama selepasnya Ibu Zain, ya, semua orang kenal Ibu Zain, tapi ketua UMNO pertama tak dikenali. Baik, sebaik saja pada 4/7 beliau dilantik, ya, sebagai jabatan kaum ibu, ya. Sebelum itu beliau telah dilantik sebagai pegawai, ya, kaum ibu tahun 1947, ya. Kemudian pada 4/1/1947 beliau dilantik sebagai pegawai ibu kaum ibu UMNO yang pertama. Kemudian pada 25/1, ya, begitu cepat dia bekerja. Sorry saya, ini sebenarnya 4/1/1947, ya. Kemudian pada 25/1/1947 beliau terus mengutuskan semua surat-surat kepada semua pertubuhan-pertubuhan yang ada untuk bergabung dengan UMNO, untuk memberitahu jabatan kaum ibu telah ada dan mereka digalakkan untuk menyertai ataupun menganggotai mana-mana pertubuhan. Janji semuanya masuk dan beliau mengimpikan semua wanita mempunyai pertubuhan masuk dalam pertubuhan masing-masing dan menyertai UMNO, ya, ataupun bergabung dengan UMNO pada ketika itu. Persatuan Melayu Perak, Persatuan Melayu Selangor, Persatuan Melayu Negeri Sembilan dan sebagainya untuk bergabung. Baik. Apa yang menarik di sini ialah ketika itu, ya, perjuangan ini terutama orang wanita tidak digalakkan dan menjadi buah mulut kalau seseorang itu nak bergiat dalam parti politik, ya. Tidak sangat-sangat janggal seorang wanita itu berkehadapan. Namun secara gigihnya beliau telah berjaya, ya, sehingga daripada 4/1 dan sehingga Julai 1947 beliau telah berjaya menarik hampir 20,000 wanita menyertai pertubuhan tersebut, ya. Berjaya, kemudian dia telah berusaha untuk pergi pada setiap negeri, ya, untuk memberi ceramah dan menyedarkan bagaimana pentingnya wanita untuk memperjuangkan hak masing-masing hak wanita dan juga menjadi suara, ya, kepada pertubuhan UMNO, ya, untuk mendengar suara mereka, ya. Di sinilah dia membuktikan bahawa kekuatan wanita untuk menyokong pertubuhan UMNO penting dalam usaha untuk mendapatkan kebebasan daripada penjajahan. Baik, seterusnya, ya, reputasi yang menggalakkan yang hebat ini telah dilihat oleh Dato' On ketika Dato' On merombak, ya, organisasi UMNO sedikit, ya. Beliau telah jantik sebagai setiausaha jabatan kaum ibu dan kebajikan UMNO. Nama itu diubah, ya, sebagai setiausaha jabatan kaum ibu dan kebajikan UMNO. Di mana setiap setiausaha ini sebagai ketua jabatan masing-masing dan beliau berhak untuk menjalankan dasar-dasar mengikut cara beliau, ya, tanpa memohon sentiasa memohon perbantuan atau meminta persetujuan daripada pengurusi UMNO, iaitu Dato' On seperti itu. So, jadi mereka bebas untuk memilih dasar-dasar tertentu yang tidak lari daripada perlembagaan, namun cara beliau terpulang. Jadi ini menambahkan lagi peranan yang dimainkan oleh Putih Mariah ini. Okey, baik. Kemudian bila dilantik, ini saya tunjukkan sini, ya, gambar ini. Gambar ini di mana perwakilan parti politik Melayu berhimpun di Istana Johor, ya, di hari perubahan Sabtu 15/11/1946. Okey, beliau berada di sini, ya. Ini dia punya gambar. Baik, ini agak kritikal, bukan kritikal maksudnya, ini agak ini sebab apa? Dalam gambar ini nyatakan Istana Johor, ya, pada waktu perubahan UMNO 1946, ya. Tetapi dalam banyak tulisan dikatakan beliau tidak pergi kepada yang kedua ini. Dia pergi kepada ketiga, ya. Perwakilan yang ketiga, perhimpunan mesyuarat agung UMNO yang ketiga di Ipoh baru dia menyertai, ya. Dikatakan ada dikatakan dia tak sihat, dia semua, ada dikatakan dia melahirkan anak, ya. Di sinilah bezanya pendidik. Tapi saya dapati memang dia tak pergi pada itu. Ini mungkin satu tempat yang berbezalah, ya. Baik, apapun tak apalah, ya. Kita lihat pada bagaimana
usaha-usaha yang diteruskan oleh Putih Mariah. Ya, baik. Pada 28/8/1949, beliau sekali lagi diberi kepercayaan, dilantik sebagai naib yang ketua bahagian perempuan. Dia ada bahagian lagi bahagian perempuan, presiden, kemudian naib yang ketua lelaki dan perempuan. Okey, dengan bertambahnya dengan dilantiknya begini, dengan gitulah bertambahnya tanggungjawab beliau. Ya. Beliau terus meneruskan usaha untuk menyedarkan kaum wanita, terutama golongan yang di desa-desa supaya melibatkan diri di dalam arena politik, ya, supaya orang Melayu jadi lebih kuat. Baik, dalam dalam masa beliau menjadi naib yang ketua dan ataupun bergiat dalam UMNO ini, beliau telah dipilih sebagai ahli jawatankuasa Majlis Perundangan Persekutuan Tanah Melayu, Federal Legislative Council Federation of Malaya, pada daripada tahun 1948 hingga Jun 1955. Baik. Pada masa yang sama, beliau juga dilantik sebagai ahli jawatankuasa kewangan Tanah Melayu 1948 hingga 1955. Baik, tuan-tuan. Di sini, beliau merupakan orang pertama. Hello? Baik. Tak, ikut dalam ni, dia online. Hello? Apa ni, kemerdekaan dia. Baik. Saya menunggu 4 bulan. Hari ini, sahab, kemudian... Hello, Prof. Jalani, mohon offkan mic. Prof. Jalani, mohon offkan mic. Okey, terima kasih. Okey, teruskan. Baik, okay, terima kasih. Selama 7 tahun, tuan-tuan, ya, dia berada dalam ahli jawatankuasa Majlis Perundangan Legislatif Perhutanan Tanah Melayu ini. Ya. Beliau banyak menentang atau argue dengan British. Ya. Tuan-tuan boleh tengok dalam laporan kita panggil dulu Hansard lah, tapi dia panggil laporan jawatankuasa Majlis Perundangan ni lah, ya, pada tahun 1945 ni, 7 tahun yang beliau berada dalam tu. Nanti saya tunjukkan dia punya surat lantikan, ya, setiap tahun, tapi saya tunjukkan satu tahun je lah. Baik, apapun, antara yang telah diperjuangkan ialah yang pertama sekali, beliau banyak menyentuh tentang pendidikan. Dia melihat pendidikan orang Melayu terutamanya begitu terpinggir jauh sangat, ya, berbanding dengan aliran Inggeris. Kalau sekolah Melayu diwujudkan hanya sekadar sewujud sahaja, ya, tidak ada kemudahan, tidak ada guru-guru terlatih, ya, dan kiranya ada guru terlatih pun hanya seorang ataupun tidak ataupun satu daerah atau satu seorang sahaja, ya. Dikatakan sepanjang mengilir, Sungai Perak atau sepanjang yang sekolah yang ada di sepanjang aliran Sungai Perak itu, ya, sekolah Melayu hanya ada lebih kurang tak sampai 10 orang yang guru-guru yang terlatih. Jadi di sini beliau mendesak, ya, agar kerajaan Inggeris pada ketika itu menaikkan jumlah pengambilan guru-guru Melayu untuk yang menjadi pelatih di masa itu maktab perguruan Sultan Abdul Halim lah, dan juga maktab Melayu Perempuan Melaka. Dia mendesak supaya dinaikkan atau ditambah jumlah pelatih. Kemudian secara tak langsung beliau juga mendesak supaya dinaikkan taraf sukatan, ya, mata pelajaran yang ada di sekolah-sekolah Melayu. Dikatakan apabila orang Melayu tamat sekolah darjah sekolah Melayu, hanya layak untuk bersembang di kedai kopi, untuk menduduki sebagai pegawai kerajaan dalam kerajaan British. Jauhlah, ya, dan itulah menyebabkan hanya sekadar mampu bersembang di kedai kopi. Dan beliau mendesak begitu berkali-kali, kalau kita lihat, ya, daripada setiap sesi pertemuan untuk mesyuarat, beliau akan menentang dan bertanya, kenapa tak buat lagi, kenapa tak uruskan lagi, kenapa tak luluskan lagi, sedangkan pada ini telah diluluskan, ya, bagi sebagai anggota jawatankuasa kewangan, ya. So kebanyakan beliau cut off, ya, antara beliau juga merupakan ahli jawatankuasa kewangan yang saya katakan tadi, antara yang dia cut off ialah British nak beri pengampunan kepada bekas-bekas PKM ini dan nak beri pelajaran, ya. Beliau menentang, dia katakan ini orang patutnya hantar balik saja, dan wang yang untuk dibelanjakan kepada dianggap sebagai pengganas PKM ini tak perlu diberi pendidikan, sebab mereka memang
berjuang untuk sebagai pengganas, ya, dikatakan begitu. Baik duit itu dijadikan, dilaburkan atau digunakan untuk membaiki infrastruktur pendidikan, terutamanya sekolah-sekolah Melayu. Ya. Baik, begitu juga dalam hari jawatankuasa ini, beliau memainkan peranan yang penting dalam soal kebajikan. Ya. Beliau meminta guru-guru diberi sama rata. Tuan-tuan tahu, ya, apabila keluarnya guru-guru perempuan dan lelaki, contohnya daripada maktab perguruan Sultan Idris Tanjung Malim, ya, guru perempuan dibayar rendah daripada guru lelaki, padahal jumlah waktu mengajar, waktu belajarnya, ya, tahun belajarnya, tempatnya semua sama, tetapi bila keluar mereka didiskriminasi, perempuan rendah sikit gajinya, lelaki tinggi gajinya. Kemudian begitu juga dengan kenaikan gaji tahunan, ya, sangat rendah, RM5 tak salah saya, ya, kenaikan perempuan rendah lagi. Jadi di sini beliau begitu marah dengan keadaan ini. Ya. Yang keduanya, perbezaan juga berlaku antara guru biasa dengan guru agama. Guru agama juga diberi gaji yang sangat rendah berbanding dengan guru biasa. Walaupun dalam tempoh pelatih, tempoh belajar, tempoh masa dan juga tempatnya sama. Jadi beliau meminta supaya gaji ini diselaraskan. Ya. Begitu juga, ya, beliau meminta peluang-peluang untuk kemasukan ke universiti pada universiti Melaya, pada universiti kita, okay, yang diminta supaya dibawa ke tanah Melayu, termasuk di Semenanjung katanya, dibuka kepada lebih ramai orang Melayu. Dipadapati sangat kurang orang Melayu. Ya. Begitu juga beliau mendesak supaya pegawai-pegawai ataupun kita panggil nurse ataupun pembantu perubatan, ya, yang dia import direct, dibawa direct daripada England, ya, kenapa tak dilatih di tanah Melayu sendiri menggunakan wanita-wanita tanah Melayu sendiri yang memang berkebolehan sebenarnya, tapi tak diberi peluang, ya. Dan sinilah dilihat bagaimana, dan banyak lagi tentang hajinya, ya, peta haji diminta, kemudian keselesaan para jemaah haji yang pergi itu diberikan potongan, ya, potongan kereta api untuk pergi sebelum naik sampai ke Kuala Lumpur untuk pergi ataupun pergi ke pelabuhan gitu-gitu, diberi potongan tiket kereta api, tetapi tidak diberi secara keseluruhan, ya, ikut berapa orang sahaja diberi untuk kemudahan tersebut, ya, dan banyak lagi lah peluang-peluang pekerjaan, peluang yang untuk masuk ke dalam universiti, untuk masuk mata perguruan ini untuk ditingkatkan. Okay. Baik, beliau juga begitu aktifnya menyemak, ya, kewangan-kewangan yang nak dikeluarkan oleh pihak British, dan juga beliau begitu concern ataupun prihatin sebab bila sesuatu penulusan telah dibuat tapi tak dibuat pada perjumpaan sebelumnya, beliau telah bangkitkan kenapa tak wujud walaupun luluskan kewangan, ya. Baik, beliau juga antara lain telah menjadi dilantik sebagai anggota jantungan sebutan perlembagaan 1948, ya, yang Prof. kata tadi 1947, ya, perlembagaan rakyat, ya, yang di MCAGA dan juga Putra, ya, telah ditolak oleh British, dan 1948 perlembagaan itu telah diterima dan beliau adalah antara jawatankuasa dan telah menjadi salah seorang anggota perwakilan UMNO dalam Majlis Penandatanganan Lis dan Jawatankuasa tahun 1948. Okey. Jadi sungguh pun beliau, ya, merupakan seorang wanita tetapi suaranya dalam jawatankuasa ini begitu kuat dan juga bermakna. Baik, kenapa saya sebutkan the one and only, tuan-tuan? Beliau dalam tulisan Alina Rani, ya, yang ketika wartawan Newsweek Time yang ditugaskan untuk memubual beliau pada 1987 ketika selepas saja beliau menerima ijazah kehormat, ya, ijazah kehormat ekonomi yang mana daripada OUSM dengan panggilan doktor kehormat, ya. Dikatakan bila menyebut tentang beliau, dikatakan the one and only. Ya. Kenapa dikatakan begitu? Kerana pertamanya, beliau merupakan
merupakan ahli Perikatan Melayu Perak, wakili pertubuhan ke Kongres yang saya katakan tadi. Dia merupakan orang pertama yang seorang satu-satunya wanita yang dipilih untuk pergi ke sana, dan juga merupakan orang pertama yang masuk Perikatan Melayu Perak ini. Ya? Kemudian beliau lah orang pertama yang dilantik sebagai yang menjaga hal ehwal wanita, dikenali sebagai kaum ibu dalam Perikatan Melayu Perak. Okey, dilantik sebagai menganggotai constitutional working committee, satu kuasa kerja perlembagaan pada 1977 yang saya katakan tadi. Ya, beliau juga yang saya katakan tadi juga menganggotai Ahli Majlis Perundangan Persatuan Tanah Melayu, Datuk Kuasa Tetap Sultan Melayu 1948 hingga 1955, ya, sehingga 1955, dan juga begitu juga pada mengenai keuangan, ya, beliau telah menjadi anggotai Ahli Majlis Perundangan. Dan beliau adalah Ahli Majlis Perundangan Negeri Perak pada 1948 hingga 49, dan beliau merupakan satu-satunya wanita dalam Majlis Perundangan Negeri Perak. Okey. Baik. Kenapa juga dikatakan the one and only lagi? Ya. Sebab bila bicarakan tentang beliau, beliaulah merupakan orang pertama, the first, ya, the first dan only yang pertama. Okey, dilantik sebagai pengerusi pertama kaum ibu, layak pada 1948 yang saya katakan tadi, dilantik sebagai Setiausaha Agung Parti Negara 1955-1956. Okey, tuan-tuan kena ingat, ya, bahawa beliau mempunyai krisis pada tahun 1952, ya, apabila Majlis Bandaran, pilihan raya Majlis Bandaran yang dibuat di Kuala Lumpur, ya, masa itu beliau menjadi ketua bahagian UMNO Kuala Lumpur, satu-satunya wanita jadi ketua bahagian, ya, di mana beliau tidak dibincang oleh Datuk Yahya Razak, ya, yang menjadi pegawai pilihan raya untuk UMNO pada ketika itu, ya, di mana Datuk Yahya Razak ini tidak memberitahu beliau sebab dia mereka telah adakan perikatan ataupun kerjasama dengan MCA pada ketika itu, dan lebih dia marah bila MCA diberi 6 kursi sementara UMNO 5 kursi, rendah pada itu. Kemudian dia tidak diberitahu, ya. Jadi dia anggap itu sebagai nak menyingkirkan dia, ya. Malahan ketika itu Tunku Abdul Rahman tidak membuat apa-apa sebarang apa-apa komen, tidak membuat apa-apa tindakan terhadap Datuk Yahya Razak. Jadi didapati memanglah mereka ini memang tak memerlukan dia di UMNO, ya. Jadi dia keluar kepada UMNO. Sebenarnya ketika tahun 51 Datuk On keluar daripada UMNO, beliau tidak ikut serta, tetapi suaminya Tan Sri Zainal Abidin ikut, ya, Datuk On. Jadi di sini apabila beliau tinggal kekal dalam UMNO, sebab beliau percaya tak perlu sebenarnya Datuk On keluar, ya, sebab tapi dia faham Datuk On bagaimana Datuk On, ya, sebagai orang yang berprinsip, ya, dia faham, tetapi dia rasa tak perlu Datuk On sampai keluar, patutnya Datuk On stay lagi dalam UMNO walaupun telah dirujuk beberapa kali, tapi Datuk On terus berkeras hati untuk keluar, tapi beliau tak keluar, ya. Namun apabila beliau tak keluar, ada dalam kalangan ahli-ahli parti UMNO menyatakan beliau ni lah mata dan telinga kepada Datuk On, ya. Datuk On menubuhkan IMP, ya, Independent Milik Parti. Beliau dikatakan sebagai mata dan telinga Datuk On. Jadi berlaku pula peristiwa di mana beliau tidak dibawa berbincang sebagai ketua bahagian UMNO Kuala Lumpur, tidak dibincangkan ada kerjasama dengan MCA, ya, dan kursi-kursi dia bagikan pun tidak diberitahu oleh beliau, tidak diberitahu kepada beliau. Jadi beliau melihat memang penyikiran nak dibuat oleh orang-orang UMNO. Jadi dia keluar, ya. Masa itu dia keluar, masuk MP sekejap, kemudian dia masuk ketika Dato' On menubuhkan Parti Negara, dia ikut masuk pada Parti Negara. Walaupun pada tahun 1955, ya, pada ketika itu pada perwakilan di Seberang Perai, ya, mereka telah melantik dia sebagai ketua kaum ibu lagi, ya. Tapi beliau menolak, mengatakan dia telah masuk IMP, dia katakan. Dan pada ketika itu, petang itu, barulah mereka bila dah beliau bangun, dilantik, beliau menolak. Dan pada petang itu, semasa perhimpunan Agung UMNO ketika itu, muncullah nama Ibu Zain, ya. Ibu Zain untuk menggantikan beliau sebagai ketua kaum ibu,
ya. Jadi bermula pada 55 di seberang perai itulah bermula titik tolaknya zaman Ibu Zain pula ya, yang menjadi sebutan hari ini, tapi beliau telah diketepikan, bukan diketepikan, dilupakanlah gitu. Baik. Kemudian Parti Negara juga beliau telah menjadi pengerusi tetap Parti Negara pada tahun 1968 hingga 60 ya, dan sehinggalah parti itu terkubur bersama bersama kematian Dato' On ya. Jadi 1960 Parti Negara juga terkubur ya. Baik, untuk membantu yang saya katakan membantu mangsa-mangsa di Sungai Manik dan Kampung Bagan tadi ya, beliau menyertai Majlis Citizen Advisory Bureau di Ipoh pada tahun 1945 dan 1947. Di sinilah, daripada sinilah mereka masuk dan bergerak untuk membantu mangsa-mangsa kekejaman PKM dan juga Bintang 3 ini ya, yang saya katakan pada awal tadi. Baik, bila menyebut tentang beliau juga, beliau lah mereka yang orang pertama ya, mengambil tanggungjawab sebagai presiden ya, diberi tanggungjawab sebagai presiden Persatuan Padaputri Melaya 1957 sampai saja merdeka 1963, mengambil tempat Lady McGilvery ya. Beliau adalah anak negeri yang pertama memegang jawatan tersebut ya, selepas Lady McGilvery sebagai presiden Persatuan Padaputri Melaya, dan ketika British balik ke tanah air mereka melepaskan tanah Melayu ke pemerintah sendiri, beliau telah diamanahkan untuk menjadi presiden Persatuan Padaputri Melaya. Okey, sehinggalah Padaputri hidup sampai sekarang kan. Okey. Baik. Teruskan lagi. Baik, di sinilah saya bercitalah pada sinilah saya mendalami ya daripada ini artikel yang sikit ini. Okey, ditulis oleh Alina Rani ya. Dalam New State Time ya, lasting impressions for the political activist ya, yeah? Dan sorry ini mana lah. Okey, untuk menyatakan the one and only ini terlihat pada di sini ya, di bawah gambarnya tuan-tuan, Puan Sri Puteri Maria, the world's first and only ya, telah menjadi satu sinonim kalau berbicarakan tentang dia, kerana beliau merupakan wanita pertama dalam semua aspek bidang pada ketika itu ya. Okey. Baik. Ini adalah gambar beliau menerima ijazah kehormat ya daripada Tuanku Chancellor USM ketika itu, Raja Perlis ya. Di sini ya. Okey. Dengan membawa gelaran Doktor Kehormat. Dan ini ialah petikan sedikit lagi daripada tulisan Alina Rani ya. Baik. Ini ya, kita, anda boleh bacalah di sini ya. Kalau anda carilah ya. Okey. Beliau banyak berjuang tentang education ya, banyak sekali lah ya, dalam ketika menjadi jawat jawatan kuasa Majlis Legislative Council. Okey tuan-tuan, ini merupakan Alina Rani ya, saya jumpa ya, dan dia pun dah lupa, dia kata ya ke saya menulis artikel, saya dah lupa sangat dah ya. Dia masa tu berada di UM ketika saya jumpa dan Prof. OK Kim, saya dapat jumpa dengan Alina Rani, pejabat ni blok 31 unit tulisan di UM ya. Nah ni ya, besar sangat ya. Okey tuan-tuan, di sinilah temubual ni pada saya buatkan pada 5/5 2015 ya. Okey, di sini juga ya, saya paparkan bagaimana Puan Sri Datin Siti Maria Datin Siti Maria ini bergambar-gambar dengan kaum ibu Parti Negara ya, di Kelantan ya, ini. Okey. Besar ni, cerita besar. Okey, di sini bila menyertai Parti Negara, beliau pergi ke seluruh negara untuk berkempen ke atas Dato' On ya. Ini di Kelantan. Okey. Inilah gambar beliau ketika masuk citizen yang saya katakan tadi, advice bureau ni yang untuk sebagai sukarelawan untuk menyelamat
dan juga beri bantuan kepada mangsa-mangsa yang terlibat. Di sinilah beliau, di sini beliau ni. Tak nampak kabur ya, kabur beliau. Baik tuan-tuan, banyak perjuangan yang dilihat supaya menjadi iktibar kepada kita di mana mana cawangan pun dia masuk ya, untuk menyumbang secara sukarela. Untuk pengetahuan semua, saya nak tanya kepada anak-anaknya ya, masa kita berjumpa, selalu ketinggal tak? Dia kata tentu selalu ketinggal ya. Tak tahu pun kadang-kadang paling lama berapa lama tinggal ya. Mereka ditinggalkan sampai yang paling lama ialah 3 bulan lebih, 3 bulan lebih sikit lah dia kata, tapi tak sampai 4 bulan, 3 bulan balik. Dan mereka sebenarnya tak tahu apa kerja mak mereka ni, kedua bapa mereka tak tahu sebab mereka ditinggalkan dalam intan bersama dengan nenek mereka ya. Tapi segala keperluan sekolah dan sebagainya ketika mak ada balik dia uruskan dan sebagainya, tak ada kurang apa pun katanya ya. Semua kami dididik dengan baik dan dapat semua belikan. Kami tak tahu apa kerja mak kami ya. Sebab masa tu komunikasi bukan macam sekarang kan ya. Jadi mereka tak tahu apa sebenarnya. Dan dia tak tahu pun sebenarnya mak dia dalam mak mereka dalam bahaya. Kalau tahu dia tak bagi pergi ya, katanya ya, tempat orang bertempur masuk maknya ya, di tengah manik ketika itu ya, dia masuk ya, dan sebagainya lah. Dan mereka pun tak tahu anak mak mereka ni sebagai pejuang tanah air ya. Sebab lalu tinggalkan dan tidak ada akses langsung macam apa pekerjaan mak bapak dia pun ya. Rupanya sebagai seorang pejuang ya. Dan kata bila kami tahu, kami masih pun dah berhenti daripada politik, tapi kami rasa banggalah gitu kan. Baik tuan-tuan, ini anak dia yang saya jumpa di seorang peguam, ada sperma peguam di sendiri di bangunan etika, jalan bangunan etika yang tinggi tu, tingkat 6 dan 7 ya. Dia masa ini rasa sihat lagi, dan ketika saya nak berjumpa dia pada 3 tahun sudah, anak dia kata dia tak sihat ya, tapi jadi masih lagi inilah ya, saya harap dia masih sihat lagi lah. Okey tuan-tuan, ini anak dia yang bongsu yang saya sempat jumpa ya. Dia meninggal pada tahun 2013 ya. Sebelum tu dia ada kontak, bukan dia 2016 dia meninggal ya, dia ada kontak saya ya, untuk bertanyakan perisian mak dia lah right. Dan saya jumpa dia, ni lah Zaini Kamaria ya, Cik Zaini Kamaria dan anak bongsunya di Taman Melati. Saya jumpa dia pada 2013 ya. Jadi inilah ya yang sempat saya ketengahkan pada tuan-tuan pada hari ini, seorang perempuan pejuang kemerdekaan ya, yang tidak diundang, didendangkan ya, telah dilupakan, dan nama-namanya tidak ada di mana-mana pun ya. Tidak ada di mana-mana pun yang telah diabadikan ya. Rusi ke malahan apa juga nama-nama ya, kolej ke apa, tak ada nama Putih Marah ini ya. Di sinilah saya tak faham kenapa perkara ini berlaku ya. Mungkin telah dilupakan ya, sebagai seorang pejuang, atau mungkin tak tahu langsung. Saya pernah pergi ya, pada awal-awal pendidikan saya pergi ke bangunan UMNO ya, sendiri. Saya tanya kepada mereka, mereka pun tak tahu siapa dia. Saya sebut Putih Marah siapa, mereka pun tak jelas dan tak faham, tak tahu siapa dia ya. Saya juga pernah menghubungi penghulu Kuala Kurau, masih juga tak mendapat berita, dia kata yang tak tahu cerita dan sebagainya. Okey tuan-tuan, walaupun tak didengarkan, tapi sumbangannya sangat besar kepada kita hari ini, terutama bidang pendidikan sampai tiba-tiba pendidikan dan sampai yang lain-lain. Beliau juga begitu concern ataupun begitu prihatin terhadap gaji penjawat awam polis dan tentera ya. Beliau mendesak supaya dia tambah lagi peruntukan untuk rumah-rumah, baiki rumah-rumah kecetangan awam ketika itu yang ada ya, yang sangat teruk ya. Jadi beliau juga mendesak supaya dibetulkan ya, cara selepas balik kuarantin itu kenapa diasing-asingkan orang Melayu dengan orang yang tempat yang lebih baik dan sebagainya, begitulah ya. Okey, saya rasa saya diberi 11:30 kan, dah 11:33 okey. Jadi di sini saya nak menyatakan satu lagi, saya lupa, dia merupakan orang yang pertama mendapat jaksa pendamai ya, JP, jaksa pendamai pada oleh Sultan Yusof pada
hari ulang tahun keputeraan Sultan Perak ke-60 ya, di Istana Iskandariah. Beliau mendapat JP, Jasa Pendamai, Jasa of the Peace, dan pada tahun 1950, dan beliau merupakan satu-satunya wanita yang menerima JP pada zaman tersebut. Ya. Pada ketika tersebut, dia adalah merupakan orang yang mula pertama menerima Jasa Pendamai sebagai menghargai sumbangan dan jasa beliau. Ya. Dan setiap keputusan oleh orang kerajaan Inggeris kepadanya terus memakai perkataan Jaksa Pendamai ini. Ya. Okey. Baik tuan-tuan. Saya rasa 11:30 saya telah sampai penghujungnya. Saya ada sedikit buah tangan untuk pantun di sini supaya kita kenang-kenangkan di hari kemerdekaan ini. Jangan disalahi cukup kedondong, salahlah ikan di tepi kota. Jangan disalahkan ibu mengandung, salahkan diri yang buruk pinta. Fahamilah arti kemerdekaan sebenar, tuan-tuan, anak-anak didik dan sebagainya. Seperti kata Prof. Isak tadi, kenali, fahami betul-betul apa yang tersurat dan sirat dalam sejarah ini. Ya, sejarah tak pernah menipu, fakta tetap tercatat di situ. Ya. Cumanya untuk mengesahkannya, orang-orang yang telah berada dalam situasi semasa itu telah tiada. Apa yang kita ada hanyalah dokumen-dokumen yang perlu kita selidik, yang perlu kita kaji, yang perlu kita banding-bandingkan, ya, dan kita membuat satu solusi, membuat ketetapan, keputusan yang mana yang terbaik ataupun yang mana fakta yang terbaik, yang betul. Seperti kata semua pengkaji-pengkaji sejarah, anda tak perlu sewenang-wenangnya, tak boleh sewenang-wenangnya, ya, menyatakan sesuatu, ya, mengikut sedap mulut, mengikut akal fikiran sendiri, atau tahu-tahu begitu saja daripada mulut orang lain, bagi seperti ya, yang tidak disahkan daripada fakta dan sebagainya. Kita tak boleh menyatakan sesuatu itu secara rambang atau secara melulu. Ya, kajian-kajian perlu dibuat untuk memahami apa yang sebenarnya berlaku. Kita beruntung, ya, masih beruntung lagi ada kekuatan pengkaji-pengkaji sejarah masih banyak lagi. Adakah kami ini sebagai pengkaji ataupun sejarawan ini, ya, akan disambut baton kami atau obor kami ini akan diteruskan oleh generasi akan datang? Kita tak pasti, ya. Ada berpendapat sejarah itu satu yang membosankan, sejarah itu sangat-sangat ketinggalan. Namun anda kena faham, ya, sejarah ibarat macam kalau kata Dr. Kamaru tadi, sebagai baton, saya anggap sejarah itu ialah sangat pentingnya ialah sebagai cermin belakang kereta. Ya. Semahal mana pun cermin kereta, semahal mana kereta tersebut, sama ada anda sebutlah kereta mana pun, ya, kereta mana pun, cerminnya mesti ada. Cermin kecil itulah yang sebenarnya besar lagi fungsi dia daripada yang lain-lain. Ya. Kalau tak ada cermin sisi dan juga cermin belakang, ya, saya rasa tak lengkap. Ya. Tak kira lah Merz ke BMW ke apa. Kenapa kita perlu tengok cermin belakang? Padahal kita nak mengadu ke depan. Bukan kita tengok cermin belakang, kita mundur ke belakang saja. Kita jalan ke belakang, mundur ke belakang. Tidak. Kita mandu ke belakang, kita melihat ke belakang, mana ke belakang, tetapi kita berjalan ke hadapan. Ya? Pelik tak? Tapi kenapa kita tak buat begitu pada sejarah? Pandang ke belakang untuk kita maju ke hadapan. Kalau kita tak pandang ke belakang, anda tak lama, anda akan melanggar, anda akan merempuh mana-mana. Sebab apa? Anda tak melihat kepada sesuatu yang telah berlaku, menjadikan pedoman. Ya? So, saya selalu anggapkan itu sebagai satu, sejarah ini sebagai satu cermin belakang dan cermin sisi sebuah kenderaan atau kereta. Tak kira lah, mesti ada. Ya? Anda beli semahal mana pun kereta tersebut, dia mesti ada cermin sisi. Tak pernah semahal mana pun, dia tak letak cermin sisi. Kecil dia. Ya? Sebesar-besar, sekilat-kilat, cantiknya, cantiknya spot rim, cantiknya bentuknya, aerodinamiknya, catnya yang berkilau, enjin yang turbo dan sebagainya. Tetapi, kenapa yang kecil ni letakkan juga, ya? Berapa sangatlah, ya, cermin itu, ya? Cermin sisi dan juga cermin belakang, ya? Supaya renunglah ke belakang untuk pergi ke hadapan, bukan kita merenung ke belakang untuk ke belakang. Jadi anda mesti tengok ke belakang untuk menjayakan masa hadapan anda. So cerminan, cermin inilah melambangkan sejarah, ya? Betapa pentingnya. Orang tak nampak kepentingan itu, tapi mestinya ada. Ya, jadi tanggapan-tanggapan yang negatif terhadap sejarah ini perlu diperbaiki, dan saya harap anda
rakan pendengar yang masih muda, ya, yang rakan-rakan ataupun student-student, ya, sahutlah, ya, Prof. Isak pun nak pencin dah, ya, kami pun tak lama dah semuanya. Jadi apa lagi yang nak kami serahkan kepada anda sebagai memperjuangkan ini? Kalau tidak, siapa nak bertahankan, ya? Orang kata ini, oh iyalah. Orang kata ini pun, oh iyalah, ya. Sebab anda ada satu stand di mana untuk anda pertahankan, ya. Orang kata, kadang-kadang orang kata, orang Melayu pun datang, iya juga, sebab anda tak ada buah untuk anda lontarkan. Jadi ini satu-satu sejarah yang perlu anda tengok dan renungkanlah. Tengoklah yang tersirat di samping yang tersurat, ya. Fahamlah yang tersurat dan kenang-kenangkanlah ataupun tengok jugalah apa yang tersirat dari sebalik sejarah. Baik tuan-tuan, terima kasih banyak-banyak, ya. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya terdapat kesalahan dan silap dalam tutur bicara saya pada pagi ini, ya. Mungkin apa ni, keadaan online ini mungkin ada beberapa kesilapan dan sebagainya. Saya mohon maaf bagi pihak penganjur. InsyaAllah kita akan ada lagi siri yang kedua dan ketiga, ya. Harap tuan-tuan dapat bersama kami lagi dalam sesi yang akan datang. Mohon maaf kepada semua pihak sama ada sedar tak sedar ucapan dan ungkapan saya mengguris mana-mana pihak. Saya mohon maaf dan inilah fakta yang tak boleh disembunyikan dan tak boleh ditipu. Terima kasih banyak-banyak. Saya pulangkan kepada kekanda saya, Encik Zainal Arif yang menjadi moderator kita pada pagi ini. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tiada yang lama, tiadalah yang baru, ya. Ya. Yang ingin diungkapkan oleh rakan saya Dr. Muhammad Jofri bin Haji Mat Lazim sebentar tadi. Jadi majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Dr. Jofri atas kesudian berkongsi ilmu berkaitan dengan isu perjuangan tokoh pejuang wanita Perak yang bernama Putih Maria ataupun Puan Seri Putih Maria binti Ibrahim Rashid sebentar tadi. Sebenarnya saya pun tak berapa kenal, ya, dengan Putih Maria ni, sehingga saya dengar pengkisahan beliau pada pagi ini, ya. Rupanya antara perjuangan beliau itu, semangat beliau itu, rupanya beliau juga dekat dengan pengakap, ya. Dekat dengan pengakap. Beliau menjadi pengurusi ataupun ketua Persejaya Pandu Puteri yang pertama, ya, di Malaysia ni dari kalangan rakyat tempatan, ya. Jadi memanglah apa ni, beliau dekat juga dengan pengakap. Saya pun orang pengakap juga, ya. Okey. Jadi warga webinar sekalian, berdasarkan kupasan yang telah dilontarkan oleh ketiga-tiga ahli panel, ketiga-tiga penceramah ataupun ketiga-tiga tokoh sejarawan negeri Perak sebentar tadi, dapatlah saya simpulkan di sini bahawa negeri Perak tidak ketinggalan, ya, dalam menampilkan tokoh-tokoh pejuang kemerdekaan tanah air, sama ada tokoh lelaki mahupun tokoh pejuang wanita, ya. Dan malah mungkin tidak keterlaluan jika saya katakan di sini bahawa Perak, ya, negeri Perak ini merupakan pelopor terhadap perjuangan kemerdekaan tanah Melayu ini berdasarkan kepada peristiwa pembunuhan J.W.W. Birch di Pasir Salak, Perak pada 2 November 1875, yang merupakan suatu peristiwa yang telah membenihkan semangat perjuangan menentang penjajahan British di tanah Melayu. Duduk sekawan si burung unta tepi keramat di waktu malam, pada mutuan kami meminta, kata Azimat akhiru kalam. Jadi majlis dengan segala hormatnya, saya rasa tidak manis, tidak sempurna, ya, majlis kita, webinar kita pertama ni, sekiranya kita tidak mempersilakan Yang Berusaha Tuan Haji Zaidin bin Makno, pengurusi, ya, Arkib Negara Malaysia, ya, jawatan itu, ya, saya pun, ya, untuk memberikan ucapan penutupan dalam webinar sejarah Perak siri pertama ini. Silakan, tuan. Okey. Terima kasih tuan moderator. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera yang berbahagia Dr. Ahmad Jalani Hilmi, yang dipertua Persatuan Sejarah Perak, yang berusaha pembentang-pembentang kertas kerja kita, Prof. Dr. Ishak bin Sa'ad, ini untuk guru saya ni, Dr. Kamarul Hamimi, Dr. Muhammad Jeffrey,
rakan-rakan dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera sekali lagi. Saya bagi pihak Akhir Negara merakankan jutaan terima kasih di atas program yang telah kita jalankan pagi ini. Ini merupakan salah satu program kerjasama strategik di antara pihak Akhir Negara di bawah program yang kita kenali sebagai Bicara Citra Merdeka. Hari ini kita bersama-sama dengan Persatuan Sejarah Malaysia di bawah tajuk Pejuang-pejuang Perak yang terlibat dengan kemerdekaan. Bagi pihak Akhir Negara lah, sebagai sebuah gedung yang menyimpan rekod-rekod berkenaan dengan sejarah negara, saya melihat dengan amat detail tadi pakar-pakar kita telah membicarakan tokoh berdasarkan kepada fakta-fakta yang memang tidak boleh disangka lagi. Dengan pengalaman dan kepakaran, dengan dokumen yang kita ada, kita telah melihat dan memberi peluang kepada generasi muda hari ini menggunakan sumber tersebut sebagai untuk perbincangan, percakapan dan mengeluarkan idea ataupun dalam zaman moden ini dalam media sosial kita dengan menggunakan pelbagai fakta-fakta yang tepat dan jitu. Sekali lagi lah, saya bagi pihak Akhir Negara mengucapkan ribuan terima kasih kepada moderator yang dipertua Persatuan Sejarah Cawangan Perak, para pembentang ketah kerja kita yang hebat-hebat semuanya, dan kita akan bertemu lagi siri-siri akan datang yang ada dua siri lagi. Kalau ikut kita lah, ikut Akhir Negara bawah program Bicara Citra Merdeka ni, kita ada lebih daripada 30 ceramah sampailah 17 September nanti. Sekali lagi lah, saya bagi pihak Akhir Negara mengucapkan ribuan terima kasih tidak terhingga kepada Persatuan Sejarah Negeri Perak, rakan-rakan pembentang ketah kerja. Untuk siri yang pertama ini, kita akan ada dua siri lagi. InsyaAllah kita akan bersama-sama. Dan ada kalau ada apa kekurangan dan kelemahan daripada pihak Akhir Negara, saya memohon maaf dan meminta jutaan kemaafan. Akhir kalam, selamat menyambut kemerdekaan kali ke-64. Dan kita akan berjumpa lagi pada siri-siri akan datang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bunga selasih di dalam taman, harum melati penyeri intan. Terima kasih ucapanmu tuan, kekal bersemi dalam ingatan. Majlis merakamkan ucapan terima kasih atas ucapan daripada Tuan Haji Zaidin sebentar tadi. Dan sebelum majlis berakhir, saya nak buka kepada kalau ada sebarang pengumuman daripada Urustia, sekiranya ada. Urustia webinar ada? Setakat ni tak ada lagi lah. Okey. Tuan moderator. Ya. Yeah. Minta semua orang on camera dan Urustia tolong tangkap gambar untuk recording, ikut rekod. Ya. Yeah. Baik, sebelum tu saya nak ingatkan sekali lagi tentang tarikh-tarikh webinar kita yang seterusnya, iaitu webinar siri kedua pada 4 September 2021. Nah, webinar siri ketiga akan berlangsung pada 11 September 2021 insya-Allah. Tuan moderator. Ya. Saya nak highlightkan sikit lah sini. Tokoh-tokoh ini telah kami sedang dalam proses akhir untuk penerbitan. Kita mungkin tampilkan 8 orang, kita ada dekat 17 orang lagi. Kita tak dapat semualah, kita nak kejar pada masa untuk sampai hari merdeka hari Malaysia ni kan. Jadi kita tampil, insyaAllah kita tampilkan sebanyak 8 orang. Lebih pada tu, nanti dia terbit di buku nanti, Prof. Isa. Nanti kita wawarkan tuan-tuan yang penggemar atau pengkaji, insyaAllah kita dapatkan buku tersebut, kami akan wawarkan melalui Persatuan Malaysia, Sejarah Malaysia Cawangan Perak lah. Jadi kita akan sedang bukukan perkara ini. Jadi itu sebagai satu promosi lah awal, insyaAllah pada kita akan terbitkan. Ya. Prof. Isa, terima kasih. Okey, dah ambil gambar dah? Dah. Okey. Baik warga webinar sekalian, saya bagi pihak Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Perak ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada tiga tokoh penceramah kita sebentar tadi, iaitu yang berusaha Profesor Dr. Haji Ishak bin Sa'ad, yang berusaha Dr. Kamarul Effendi bin Hamimi dan yang berusaha Dr. Muhammad Jeffrey bin Haji Mak Lazim atas perkongsian ilmu yang cukup bermanfaat sebentar tadi. Tidak lupa ucapan terima kasih juga kepada
pengurusi Persatuan Sejarah Perak, Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan di Perak, dan juga kepada pengurusi Persatuan Arkib Negara Malaysia dan semua yang telah menjayakan webinar siri yang pertama ini. Saya menyusun jadi 10, mohon ampun dan maaf atas sebarang kekurangan dan kekhilafan sepanjang saya mengendalikan webinar siri 1 ini. InsyaAllah jika panjang usia bertemu lagi dalam webinar siri kedua pada 4 September nanti yang mungkin akan dikendalikan oleh orang lain pula. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Merdeka. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Terima kasih pembetan.